Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, dua kali dah. Kali tak ada. Alhamdulillah. Kita sama-sama bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Laqad mannallahu 'alal mu'minina إذ بعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين فما أرسلناك إلا رحمة للعالمين فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين الحمد لله kita bersyukur kepada Allah kerana sesungguhnya laqad mannallah, sesungguhnya Allah Ta'ala telah memberi nikmat alal mu'minin, di atas orang beriman. So, hewi nikmat pada kita, nikmatul Islam, nikmat Islam, nikmatul iman, nikmat iman, melalui Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Kerana iz ba'atha fihim rasulam minhum, kerana Tuhan baki di antara kamu seorang rasul, yatlu alaihim ayatihi, yang membaca ayat-ayatnya, ayat Allah, wa yuzakkihim, dan dia membersihkan hati-hati kita, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah, dan dia mengajarkan kitab dan hikmah, wa in kanu min qablu la fi dhalalim mubin, dan jika adalah kamu sebelum ini dalam kesesatan yang nyata. Kita nak tanya pak kita ni, pakak mari wakpo hari ni, beripung wakpo. Sebab gapo kau kita boleh berhipung ni? Ya, pagi hari lagi. Pagi tadi lagi. Lepas tu esok pula berhipung apa? Tak ada kita berhipung ni melekat kerana kita nak berdoa kepada Allah dan kita nak puji Allah di atas nikmat. Kerana tu wui kepada kita ni nikmatul iman, nikmat iman dan nikmat Islam. Dan kerana Tuhan bakit Nabi kita, kita tak ada beripung melainkan kerana itu kena niat mula-mula. Ada satu kali dah sebut oleh hadis ru'yah anna Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam mukhraj ala halqatin min ashabih. Nabi tubik gi deh jalan ngok-ngok tubik gi, tiba-tiba nampak sahabat bakat dok liko ngama sebagai ni dok ngama ni. Qala, Nabi kata, ma ajlasakum, dua pos sini ni, dua apa ma ajlasakum, dua apa sini. Qalu, mereka itu berkata, kata apa mereka berkata, nada Allah, kami doa Tuhan, wa nahmaduhu, dan kami doa puji Tuhan, ala ma manna alaina lidini, kerana Tuhan wi nikmat agama kepada kita. Oya Nabi, wa ma manna alaina bik, dan sebab tu hawi nikmat di atas kita dengan sebab kau ya Rasulullah. Tengok ni,
Qalu qala. Nabi kata ma ajlasakum illa dzalik. Mung tak dok tok tak dok beripung mereka kerana itu saja kok. Qalu. Mereka berkata ma ajlasana illa dzak ya Rasulullah. Eh kami duduk sini tak ada duduk mereka kerana ni. Kerana nak doa, nak puji Tuhan, syukur Tuhan. Allah. Nabi kata wallahi. Nah. Wallahi demi Allah. Inni lam astahlifukum tuhmah. Aku tak ada duduk syok gapo. Nabi kata. Aku tak ada duduk syok gapo. Eh, tak ada duk kata gitu gini apa dak wa innahu dan Nabi kata atani Jibril mari fa akhbarani dan Jibril mari royak kata bi anna Allah dan maksud Tuhan yubahi bikumul malaika Tuhan bangga. Tuhan bangga dengan sebab kamu akan malaikat. Mana Tuhan royak hei malaikat. Tak tengok kono hamba-hamba ku nu tak ada beripung. Malaikat mereka beripung kerana berdoa kepada Allah. Puji Allah. Kerana Tuhan wi nikmat Islam, nikmat iman dan dengan sebab bakit Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu nikmat tak ada hak lebih besar daripada nikmat Tuhan bakit Nabi sehingga sapa Islam kepada kita ni. Laqad mannallahu alal mu'minina idh ba'atha fihim. Sesungguhnya Tuhan telah wi nikmat di atas orang beriman saat itu ketika Tuhan bakit Nabi. Rasulan minhum, rasul di antara mereka itu yatlu alaihim ayati, baca ayat-ayat Quran wa yuzakkihim. Wahui mereka tu bersih hati, cuci hati, tak ada sifat-sifat mazmumah, tak ada sifat-sifat tak molek. Wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah, dan Nabi mengajar Quran dan Nabi mengajar hikmah, ilmu. Wa in kanu min qabla fi dhalalin mubin, kalau mereka itu duk sesat sebelum pada tu sekalipun. Kau itu kita tak ada apa, tak tipu. Tapi tak dengan sebab Nabi ni. Allah buat kita ni no, ya. Kalau tak ada Islam ni, kalau Islam tak sapa ni kok kota baru ni. Orang kok ni pagi-pagi dok bengkabat kok tepi-tepi jalan. Neh, dok baca tahu nama. Neh tak ada baca Fatihah dak. Berderet bawa nasi kok tubik. Neh jadi po tak tahu. Noh. Lepas tu betul-betul ikut pusu semua, pusu. Nampak palm kayu besar, ambil kain baru, cak kuning, cak merah. Semua. Tapi dah alhamdulillah. Dengan sebab Islam, tu hari kita jadi molek. Tak tengok ke? Orang dia tak ada jadi Islam. Cuba tengok. Dia mau duk post oleh Facebook, saya tengok oleh berita. Ada orang Amerika, ada orang Fransik. Ada orang angkrik. Nak jadi manut tanda. Nak jadi manut luar fadai. Buat muka sepengah tu. Buat muka jadi buat tu. Cak biru, cak apa. Pelak-pelak. Dia tak ada istilah cucuk, subah, cucuk, cucuk. Boh jarung kok muluk. Lah muluk duk makan molek-molek. Cocok habis kok muluk. Kok lidah, kok gapo. Allah, dia tak ada istilah. Kita alhamdulillah. Dengan sebab ada istilah juruh buat kita. Juru yang nampak jalan betul ya. Neh, tak ada bagai curi ke apa, tak ada, ada sikit banyak tu biasalah. Tapi alhamdulillah. Neh, itulah kita kena bersyukur kepada Allah. Washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Hendaklah kamu bersyukur kepada Allah jika betul-betul kamu semua Allah. Wa man yashkur, siapa bersyukur kepada Allah. Wa man yashkuru fa innama yashkuru li nafsi. Dia bersyukur untuk diri dia. Wa man kafara fa innallaha ghaniyyun hamid. Siapa hak kufur, maka sungguhnya Allah Maha Kaya yang dipuji. Sebab tu kita bersyukur pada Allah. Syukur kapa ni? Pak kita buat makhluk ke mana ni?
Tadi nak kecek banyak lagi ni. Tajuk rahmatan lil alamin. Tajuk molek na, tajuk rahmah. Nabi ni jadi rahmah pada sekalian Allah. Tapi kita ni kena tahu gak lah ni. Ha buat makhluk ni. Atau setengah atau wa makhluk tu dah masuk neraka lah. Main sungguh wa makhluk. Dah meleh kami pukul 8 pagi. Siye patu lapoh pas siap boleh kawah. Dah jok orang mari makan selawat Nabi. Lepas tu pula ajak orang bakal mari buat masuk neraka. Lah. Lek weh. Nah. Jadi kita ni banyak orang dah kata bid'ah gitu gini ke apa semua. Kita nak wayak. Dah. Kita wa molok ni, kita nak wis baca efek kita. Nak wi kata weh, tak ada poh. Nah. Banyak ulama-ulama yang mengatakan bahawa makhluk ini mustahab, masyru', boleh. Dan digalak supaya kita buat. Khususnya pada hari orang pakak duk cucu Nabi. Orang putih ni nak ayat. Duk cucu Nabi lama dah. Dulu tak ada buat katung. Duk kecek habi ni, Nabi bini, bini ramah. Lama kau saya duk ngaji gitu lagi. Duk kecek Nabi bini banyak. Lama dah. Lepas tu pun kata orang duk ayat-ayat alasak. Mari ayat pula datang Nabi ni bini budak. Siti Aisyah. Macam-macam tak berhenti. Apa kata akhir sekali tu. Mari buat apa pula? Lolian. Buat katung. Nah. Ada suat khabar. Nah. Charlie Hebdo nama tu di France. Lepas tu pula. Buat di. Hak belagak kereta. Kata terbakar. Cuk. Hak buat orang jual lukis. Tu hal seksa dia di atas dunia lagi. Kerana dia lawan Nabi. Dia menghinakan Nabi. Akhir sekali. Belagak kereta tu sampai terbakar. Cuk lebur. Deh. Ha tu. Lepas tu pula banyak dalam masa orang bakat jamelan ini nak we ingat so malam ni pokok kita ni. Lan ini ada istilah orang panggil istilah Islamofobia. Ah tu dia biar apa pula. Deh. Ngapa we ingat Islamofobia? Islamofobia. Gapo Islamofobia? Islamofobia ni iaitu orang-orang putih ni nak buat lah no. Nak ui orang takut kat Islam. Nak ui orang takut kat Islam. Tengok. Laning. Deh. Hak dalam negeri ni. Supaya tu juga. Nah. Tosik. Tosik nak ui orang takut kat Islam. Arroyak atau reno. Kena ambil halal. Reno gitu gini. Kena, kena. Ada macam-macam. Nak ui takut. Atau Islam ni. Orang Islam gitu gini. Macam-macam. Deh. Jadi. Waktu orang panggil Islamofobia. Bahari ni kita tengok. Anak-anak kita. Anak-anak kita ni. Allah leh. Ya orang panggil. Jamil lah ni. Leh. Masal lah ni. Ya. Orang putih ni. Ya tak sewi kita ingat lah ni. Kita ngaji lah ni. Budak-budak lah ni. Ngaji tarika. Ngaji kolosye. Ngaji agama ya suruh paham. Ngaji kiraati kena reti baca. Tak kena ingat. Tengok pandai lah ni. Jadi budak lah ni nak ngaji nak reti tapi tak ingat. Sebab tu budak runi ayat lazai tak ingat. Dia pandai baca tapi tak ingat lah. Sebab dia baca back. Ya orang kita fikir nak reti tapi tak ingat. Tak ingat nama Nabi pun reti tapi tak ingat. Mereka tak ingat ni lah yang diwasallah ni. Nah, tak kena Nabi. Tak kena anak Nabi. Kita gitu kau kita duk ngaji gitu. Nah, anak-anak Nabi ada 7 orang. 3 laki-laki, 4 perempuan. Qasim Abdullah Ibrahim Raqiyah. Zainab Ummul Kulsum Siti Fatimah. Nah, kita kau gitu ingat ni tanya adik-adik ni. Ingat tak? Tak ingat. Kalau dia ingat apa dia ingat dia baca baik lain. Nah, dia kata... Anak Nabi-Nabi ada 7 orang. Tak kena lah tu. Anak Nabi-Nabi. Ha? Anak Nabi-Nabi. Jadi anak ada seorang ya. Nabi-Nabi ramai. Dah anak-anak Nabi. Eh. Nak no, ayat kata lani ni. Kalau kita tak buat lah ni enggak. Nah. Kita tak buat lagu ni. Orang tak kena dah sebab tu hari ni. Tengok hari tu. Kau masuk. Tak. Surat khabar
Charlie Hebdo di Turki, apa di Fransit. Waktu baik lolian. Lepas tu pula, kru saat itu hidup ngajar budak. Goyak. Waktu baik gambar, lolian Nabi saat ini. Ada budak tu pula, ketika mati. Dah gagal belah di Fransit dulu. Eh, tengok saat ini. Kerana apa hari itu? Kita tengok sini. Kita kena, kau masa dia mau hina, kita ubah profil Facebook. Profil Facebook, buat illa Rasulullah. Eh, ubah dah profil Facebook. Kau masa kita dia mau tulis, illa Rasul. Ada buat profil Facebook. Sebab apa tu? Ketidak fak kita. Makna apa illa Rasulullah? Buat turut demo. Demo buat kita buat atik. Demo tak buat kita tak buat. Orang Islam kena berhenti tak boleh. Jadi buat ikut tak boleh. Nah ikut orang buat tak kena pun tak tahu. Kena pun tak kena. Dan Nabi SAW sabda. Nabi kata la takunu imma'ah. Jangan kamu jadi imma'ah. Gapa imma'ah? Imma'ah ni buat ikut. In ahsanu. Kalau mereka molek, ahsanna. Kita molek, mereka molek, kita molek. Wa in asa'u. Kalau mereka tak molek, asa'na. Kita tak molek. Walakin Nabi kata, in ahsanu. Kalau mereka molek, ahsanna. Kita molek. Wa in asa'u. Kalau mereka tak molek, ma zalamna. Dan kami tak zalim, kami tak karuk. Demo karuk, kita tak karuk. Dua orang Islam. Sebab tu, di hari ini, kenapa boleh kita kena buat maulidur rasul? Kenapa boleh kita kena buat maulid rasul? Maulid rasul hakbek kita dah buat ni nak ayat. Allah molek sungguh. Kenapa boleh molek? Tengok. Pakat butik duit. Supa kapung ni. Memang tak ada pihak tolong sorang bu. Fak kita pakat diri belakang. Nah. Pakat butik duit. Ha tu pakat tu bukan mudah tu. Nak boleh pakat. Fak kerja air tu nak boleh panggil orang mari. Nabi mari sana kena buh minyak mutu lagi. Lepas tu pula ha, kena jamu makan lagi. Kena long tabian lagi. Oh dah. Lepas tu orang pergi pula tanya pula siapa lagi. Lepas tu nak boleh peripung sana. Tapi dok. Kita ni dengan sebab kita iman ada. Dan kita sebab Islam ada. Dan dengan sebab kita percaya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan dengan sebab ada benar ni. Sebab iman ni. Kita boleh peripung. Nah, wa in yuridu an yakhda'u. Tuhan kata kalau mereka tu nak tipu engkau. Fa inna hasbaka Allah. Maka sungguhnya kita cukup dengan Allah. Fa inna hasbaka Allah. Huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bil mu'minin. Tuhan tolong kita. Tuhan tolong Nabi. Dan dengan pertolongan Allah dan dengan pertolongan orang dengan sebab orang beriman. Wa ayyadahum. Dan Nabi sebut apa ni Allah SWT sebut wa an yuridu an yakhda'uk fa inna hasbaka Allah huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi bil mu'minin wa allafa baina qulubihim. Tuhan buat kita saat ni tu berasa baik sama kita. Wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'a ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun hakim. Tuhan kata kalau kita pakak hipung semua ni, hipung getah yang ada dalam dunia nak buat kita pakak, tentu kita tak boleh pakak. Tapi Tuhan buat kita jinak, kita baik sama kita. Maka sungguhnya Allah Taala maha mulia dan maha bijak. Sebab tu dengan sebab Islam kita boleh kutip duit. Lepas tu pula kita mari pakak buat makan, pakak makan, pakak selawat. Dan kita tengok dalam maulidur rasul, ada apa lagi? Ada buat makan. Buat makan ni Tuhan suruh. Innama nut'imukum liwajhillah, la nuridu minkum jaza'an wala syukura. Inna naqafu min rabbina, yawman abusan qamtarira. Sesungguhnya, innama nut'imukum liwajhillah. Sesungguhnya kami wi makan kepada kamu wajhillah kerana Allah. Pakak duk taruh duit lama cekak dah. Duk ingatkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, maka kita mari buat makan kerana ninglah. Tak ada kerana lain.
maka itu dapat pahala yang besar. Sebab nah, hak tu hasbuk kan. Nah, iaitu buat makan. Ada ke orang tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, ayyul a'mal afdal? Manakah amalan lebih afdal? Amalan gapo hak molek kali? Nabi kata gapo? Mula-mula sekali antudkhila, bahwa akan masukkan atau akan buat nah fi qalbi akhikal muslimi surura, iaitu wa wi orang dah saudara kita ni wa yo mujo au antak dia anhu daina, atau kita bayar hutang au antut'imahu khubzah, atau kita wi makan roti dia wi makan. Amalah paling molek sekali, amalah besar sekali. Sebab tu dalam Maulidur Rasul kita ada wak makan. Dah tengok ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah. Ada sebut orang mari tanya Nabi. Ya Rasulullah. Wahai Rasulullah, akhbirni bi kulli syai'in idza amiltuhu dakhaltul jannah. Wayaklah kepadaku ya Rasulullah, semua amalan gapo berikutlah, wayaklah ada gapo wayak. Apabila aku buat dakhaltul jannata, aku boleh masuk syurga. Qala, Nabi kata apa? Abshis salam. Mula-mula wis salam. Ni salam ni kena Ibrahim wis salam. Teh. Kena wis suka, cok wis salam, tak leh ni jatuh. Okey, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku tak kerok lagi blok ya tu. Allahu akbar. Okey, wis salam kata aku tak kerok. Tak leh. Kaulum ma'ruf wa magfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Kata-kata yang molek, eh tahu tak cara kalau demo minta sedekah, kita tak ada duit, demo minta hutang, demo tak ada duit kena buat lah, tak ada. Bukan tak amat lagi. Nah, jekah tak leh. Kena kecek molek, kaulum ma'ruf. Kecek molek tu kata. Wa magfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Nah, keapunnya pada Tuhan. Kecil lah ni, orang Arab. Kalau orang ni tak bertek, eh, ambo tak ada. Tapi insyaAllah mau nak doa dah. Nak doa insyaAllah, Tuhan buka rezeki. Klik ni insyaAllah ada tu, orang tolong insyaAllah. Eh, semua kita pun ada duit, tahu tak bayar mana. Eh, tapi kita tolong doa with dia jadi. Tak? Ya, kena sunat lah tu. Kalau kita tak sewi dia pun minta. Ya Allah, minta apa insyaAllah kami nak doa ni. Nak doa jadi molek. Eh. Ah ni dah fak kita ni salah, salah kena rajin wi. Salah ni bukan sekadar di atas dunia saja. Wasiqal ladzina takaw rabbahum ila aljannati zumara. Wasiqal ladzina takaw rabbahum ila aljannati zumara. Hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Tengok oleh syurga isa. Nah, malaikat akan pergi ambil. Allah suka kita bila sebut syurga, nak suka. Nah, syurga luah ke. Nah, malaikat bakal pergi jemput kita semua. Cen, cen, cen. Nah, mari goyak ni, fok cuk mana ni? Ya syurga ya ada belakang, fok cuk aja semuanya. Ya ada cuk fok ya. Fok ni fok aja puasa. Cuk fok ya. Fok rajin semua apa ni tahajud fok dia dah fok rajin buat makan fok dia fok rajin iri bawel fok dia fok tino ni mari iri bawel fok dia dah buat pisang ning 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 dah buat hari pisang dah berlaku dah dia biar buat hari pak-pak lah sakak kelo pisang so krek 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 hari dah tu jadi jadi ada cucuk tu hak malaikat akan pergi ambil semua. Orang okay, masuk Islam ni banyak. Ya masuk ya ada banyak bag. Sebab tu lah Quran sebut banyak. At-ta'ibun. Haa ni fok wahid taubat. Astagfirullahaladzim. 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 Haa ni wahid taubat. At-ta'ibun al-abidun. Al-abidun tu fok suka-suka wakma ibadah. Rajin ibadah. Uka-uka sejik, uka-uka sejik. Haa pakai bini murid. Nah apa abad ni wahid sejik doa ya tu. Nah. Dah eh lagi ngasuh. Ada juga tak? Oh, dekat-dekat tengah-tengah hari ya malah ke sejik lalu. Nah, bini nak kata apa talis.
Sebenarnya dak oke kan al-abidun oke suka wak mai pada al-hamidun al-hamidun ni iaitu orang hok suka puji Tuhan alhamdulillah elah no demo we oh hari ni alhamdulillah boleh hak kejar alhamdulillah alhamdulillah hok mo ya puji hok mo Tuhan nah kita kena sebut hok mo puji Tuhan alhamdulillah ikut gapo apa orang mukminnya pelak. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, "Aja bali amril mu'min." Aku pelak Nabi kata orang selek orang mukmin ni. "Inna amrahu kullahu khair." Semua ikut barang yang pelak belaka orang beriman. Ikut gapo molek belaka. Nah. "Inna amrahu kullahu khair." Semua benda tu molek belaka. Nah. "Idza massathu as-sarra." Bila dia boleh benda hak molek. Nah, syakara dia bersyukur pada Allah alhamdulillah fa kana khairallah. Maka itu jadi molek untuk dia. Molek juga. Wa idza massatu ad-dharra. Bila dia kena bagai tak molek, sabar. Dia sabar fa kana khairallah. Maka jadi molek juga. Sebab tu orang beriman ni molek semua ya. Alhamidun. Tengok tu dia sebut sifat banyak sifatlah kerah. Okey alhamdulillah okay, suka puji Tuhan. Nah, sebab tu Nabi kita ada sebut nama Ahmad. Kalau dalam-dalam kitab Injil, kitab hak dulu tu nah, belum ada bakit Nabi kita nama Ahmad. Ahmad di dalam bahasa Arab daripada Hamid. Hamid ni orang hak puji, orang hak puji pada Allah. Bila sebut Ahmad, Ahmad mana orang yang paling banyak puji kepada Allah. Dia tak lahir lagi Nabi kita. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israil inni Rasulullah ilaikum musaddiqan lima baina yadayya min at-Taurat wa mubashshiran na bi rasulin ya'ti min ba'di ismu Ahmad. Nah, Nabi Isa royak kata akan timo seorang nabi di akhir zaman nama Ahmad. Ahmad ni banyak orang yang banyak puji kepada Allah. Tapi ada tu hasbuk. Muhammadur Rasulullah. Walladzina ma'ahu ashidda'u alal kuffar. Ruhama'u bainahum. Tengok Muhammadur Rasulullah. Muhammad Rasulullah. Apa makna Muhammad? Muhammad daripada Mahmud. Mahmud ni maknanya orang yang banyak orang puji kepada dia. Orang yang terpuji. Mana banyak orang puji dia. Siapa Nabi kita SAW. Sebab tu dia panggil Muhammad. Nah, Muhammad pada Mahmud. Mana orang yang dipuji oleh orang ramah. Orang yang puji belakang dia. Tak ada orang tak puji. Nah, sebab tu. Alhamidun. Makna. Orang yang rajin puji pada Allah. As-sa'ihun. As-sa'ihun ni. Iaitu orang yang rajin puasa. Ada sebut tu. Dah. Ar-raki'un. Orang suka rokok. Orang suka semayang. Orang beriman suka semayang. Tu yang sebut. Al-Quran tarahum. Ruka'an. Sujadan. Yabtaguna fadlam minallahi waridwana. Dah. Kita boleh apa? Orang beriman ni suka rokok, suka sujud. Mana suka semayang. Berakhirlah semayang. Semayang sunat tu, semayang sunat ni. Macam-macam. Atau orang beriman tu hasbuk. Nah. Ar-raki'un as-sajidun. Al-amiruna bil ma'ruf. Amirun tu mana orang hak rajin suruh bagi molek. Wan nahuna 'anil munkar. Dan orang hak suka larang benda tu molek. Nah. Wal hafizuna li hududillah. Orang jaga hukum-hukum tu, perintah tu. Maka tu hasbuk wa basyiril mu'minin. Hendaklah cerita pada orang beriman. Itu sembilan sifat semua tu. Nah, tu akan bawa suku. Fak wahid taubat. Masuk syurga belakang. Dah tahu tak tengok? Layak lah yang tu sebut. Innal muslimin wal muslimat. Dalam surah. Teh. Apa ni? Innal muslimin wal muslimat. Nah. Tu sebut. Juh. 22. Teh. Sesungguhnya orang Islam hak sungguh. Mana innal muslimin? Orang hak Islam sungguh dia. Lelaki dan perempuan,
muslim-muslimat, wal mukminin wal mukminat, dan orang beriman sungguh, orang beriman sungguh, lelaki para puan, wasa wal qanitin wal qanitat, qanitin tu orang tunduk Tuhan sungguh, nah tunduk pada Allah Subhanahu taala sungguh, yatatin tak kira lah, wasadiqin wasadiqat, dan 10 sifat orang hak benar sungguh, benar pada perkataan dia, perbuatan dia, orang hak benar, orang molek sungguh. Nah, wasadiqin wasadiqat, lepas tu wasabirin wasabirat, sabirin orang hak sabar sungguh, laki para puan. Nah, wal khashi'in wal khashi'at, dan orang hak khosyuk sungguh, khosyuk semaya dia apa, wal mutasaddiqin wal mutasaddiqat, dan orang rajin sedekah, sedekah sungguh siam alai. Lepas tu pula wal hafidhin wal hafidh wal hafidhin furujahum wal hafidhat, orang yang jaga perintah-perintah Tuhan laki para puan, wal dhakirin Allah kathiran wal dhakirat, dan orang yang zakirin Allah, orang yang kajian zikir Tuhan laki para puan, a'addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima, Tuhan cedah untuk dia iaitu keampunan pada Tuhan dan syurga di akhirat nanti. Semua 10 sifat ni Tuhan sebut sifat-sifat. Wasiqal ladzina takau rabbahum, Tuhan akan bawa orang-orang takut Tuhan semua tadi ilal jannati zumara, kepada syurga derek pakak gi ama ribu-ribu deh, pakak ribu-ribu puluh-puluh ribu derek gi. Nah, hatta idza ja'uha, hengo siapa di pintunya, wa futihat abwabuha, dibuka pintu syurga, wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha, deh malaikat hadut tunggu tepi semua ni kat sambut kita, salamun alaikum, salam alaikum, tengok tu nak wayak atas salam ni, bukan kata atas dunia ni saja, kena belajar we, kita kena belajar rajin we salam, insyaallah kita boleh we salam di akhirat insya. Nah, Tuhan we salam juga pada orang beriman, salamun kaulam mir rabbir rahim wamtazul yawma ayyuhal mujrimun alam ahad ilaikum ya bani adam alla ta'budus syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Tengok salamun kaulam mir rabbir rahim, salam daripada Tuhan, wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, pada hari itu tu orang mujrim, orang kafir ni tak suku Tuhan, tak suku. Orang-orang kafir, orang-orang berdosa tak suku, tak ada sekali orang beriman pada Allah. Pakak fok-fok cuba beriman ni harga masuk syurga. Direk gi. Nak nak syurga kau kita? Nak nak syurga? Allah, syurga ni luah sungguh. Nah, syurga ni luah. Ni tengok laning tu, kita nak wayah. Amerika dan Amerika ni, nah, dia buat ada seperang yang orang panggil. Nama ianya Jim Wade. Ah, tu ngapa we ingat? Tak di dua ekor Islamophobia. Nak sebut boleh dak tok mok ni? Tak Islamophobia. Tak leh dah. Tak reti nak sebut. Hak ni Jim Wade. Babau ni malah dua aku boleh. Gapo? Islamophobia. Malah kita kita ramah di beri. Nah, Port Luban. Nah, kok ya boleh reka? Kita jangan kriak. Malah jangan kriak. Hak ni Islamophobia boleh sok. Yang blok Jim Wick. Jim Wick ni suluh. Suluh ni no ya. Allah Tuhan ni. Dah. Dunia ni hodok da ni. Allah besar bute pasir di laut. Allah Tuhan tu luah benar lagi. Dah. Pahlani tu dia duk cari lah tempat mana hak ada air lek tah tu. Ada tempat boleh duk, maka nak pindah ke sana lah. Kata temung dah ada tempat air tapi jauh pelajar. Nak pergi talih. Deh. Tapi kita nak oya kata syurga tu hatul wah. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard. Deh, syurga tu wah langit bumi semua tu. Wah sungguh. Sebab tu pahang kayu sepahang-sepahang. Dah tiga kali berjalan ni. Dah tiga hari berjalan ni. Nak boleh siapa.
Karena apa? Karena besar sungguh. Orang okay, besar bukan masuk lalu. Supaya neng masuk syurga kiki. Sama besar dengan Nabi Adam. Okay? Besar. Tak masuk gini jadi besar kiki. Dah. Ha, ini nak ayat tu. Bila kita sapa di tempat syurga ni. Nah. Malaikat akan salam pada kita. Salamun alaikum tibtum. Tibtum ni fokmu seneng ini ya ayat. Fadkhuluha khalidin. Masa maka hendaklah masuk syurga Tuhan. Nah, waqalu alhamdulillahillazi sadaqana wa'dah. Oh, kau itu fok kita jawablah no malaikat suruh masuk. Alhamdulillahillazi sadaqana wa'dah. Segala puji bagi Tuhan. Hak sungguh we Tuhan royak kata boleh syurga-syurga sungguh. Bukan royak main-main dok. Hak sungguh siapa sana tu boleh tengok lalu dok. Boleh syurga sungguh. Wa awrathana al-ardha natabawwa'u min al-jannati haitsu nasha' fa na'ma ajrul 'amilin. Dan ikut kita nak pilih nak geduk di mana. Allah tengok tu hasbuk. Wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Tu hebalah orang yang sabar di atas dunia. Kita hidup di atas dunia ni. Teh, kalau siapa-siapa sabar ok di atas dunia, akhirat tak kena ok dah. Kalau dia tak ada ok di atas dunia tu nafsu, akhirat dia kena ok. Kena ok, kena sabar, tak ada nak sabar, akhirat bukan tempat sabar. Balas saya tu berat sangat. Dan sebab itulah kita nak buat apa, buatlah ni. Buatlah ni. Nabi SAW sabda igtanim khamsan qabla khamsin. Dah kita baik peluang lima sebelum lima. Lima kara sebelum lima kara. Ambil peluang igtanim tu ghanimah, ghanimah. Maknanya kita ambil cuai okat. Benda tu hari kita lima sebelum lima. Satu hayatak qabla mautik. Tekah kita hidup ni kita buat lah. Dah sebelum ada kita mati. Kita buat amal ibadat. Usaha. Yang kedua pula iaitu syababak. Tekah muda qabla haramik. Sebelum daripada tua. Tekah muda duk gagah ni buat. Bukan nanti kata nanti pergi ke tua. Kita kadang-kadang tak apalah nak pergi ke tua. Dah. Nak buat amal ibadat ke tu tak apa. Dah sampai 40 tak apa. Kita nak pergi sejik dah. Nak main dengan cucu dengan sejik. Tak saya main dengan orang lain. Cucu dengan sejik. Dok ehlaning dah lah. Dah. Tekah duk muda-muda ni syabab qabla haramik. Dah. Sehatak qabla sakomik. Tekah sehat. Tekah sehat. Kau duk gagah tak ada kena penyakit kecil manis. Tak ada kena penyakit. Dah. Darah tinggi huacai. Kalau tekah duk molek-molek gagah-gagah ni. Kau duk sehat. Gilah sejik. Gilah wa amah. Tu mana sehatak qabla sakomik. Rinak. Tekah kaya. Qabla fakrik. Sebelum sesak. Tekah kaya. Sebelum sesak. Faragha qabla syuglik. Yang kelima. Kau kita senek. Kau kita ada masa. Sebelum ada kita sibuk. Dah sibuk. Ni lah ni. Tekah dia. Dia anak. Dia cucu. Dia 45 ni. Okay. Aduh. Ya anak ni tak boleh main. Dah. Kita belah dah. Ya gitu. Pula ni. Suruh belah anak. Ya pula. Dua kali. Aduh. Nyanyi sungguh. Kau mok. Ada orang sungguh. Dah. Tapi mok ya debel tahu tak? Mok debel. Hari nak debel. Semua Nabi mok belaka ke? Belah ke? Orang-orang debel mok belaka. Nih. Lepas orang debel semua mok belaka beranak. Hak aling. Hak jahe. Hak gapa. Nih. Tak ada orang atas orang habuk. Tak beranak. Nih. Ha, sebab tu orang tina ada kelebihan dia. Nih. Hak main. Jadi. Nabi SAW. Sebut akhbir ni. Orang tu tanya. Minta. Bikulli syai'in idza amiltuhu dakhaltul jannah. Wayat pada aku semua perkara apabila aku buat masuk syurga. Nabi tak afsyis salam. Mula-mula wi salam. Mula-mula wi salam. Yang kedua apa? Wa at'imit ta'am. Dah. Ayat itu. Nah. Wa at'imit ta'am wa makan kau ke. Tes pagi kita ni ke. Pika derah kita leh noh. Eh, malah nak kikir dah ni. Duk apa kau nak kikir dah ni. Ndak. Atra buka lapung ya, buka kaya luas sikit. Iaitu wi makan kau ke? Wi salat, wi makan kau ke? Wasilil arham, hubung silaturrahim. Hubung silaturrahim ni. Nah, iaitu tak leh kita ni nak ayak, tak tegak tak leh.
ngadik-ngadik, kadang-kadang sebab harta, tak tegur. Teh, lepas tu pula, tak baik. Dua beradik tak baik, tak tegur ni hukum dosa. Tuhan sebut, وَمَا يُدِلُّ بِهِ إِلَّا الْفَسِقِينَ الَّذِينَ يَنْكُدُونَ أَحْدَ اللَّهِ مِنْ بَعْدِ مِثَاقِهِ وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَنْ يُوصَلَ وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ أُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. Orang yang putus silaturrahim ni, orang rugi tu yang sebut. Dan orang pasik orang tu. Dan ada sebutlah hadis Nabi SAW. La yahillum ri'im muslim an yahjura akhah fauqa thalath. Orang Islam tak halal. Nabi tak halal. Tak halal ni berat. Sepuluh tahun. Aku tak halal kamu. Apa itu dah? Nah. Itu mana la yahillum ri'im muslim an yahjura akhah. Tak boleh kita nak hijrah, mana kita tak tegar dengan saudara kita fauqa salas, lebih dari tiga hari. Tak boleh. Wa immarat bihi salas, kalau lepas tiga hari nak malah nak. Lepas tiga hari, siapa tiga hari? Nabi tafal yakulu, maka hendaklah tegar. Kena tegar. Wal yusallim alaih, dia kena wisalai. Assalamualaikum. Kena wisalai. Wa in radda alaihi salam, fa in radda alaihi salam, kalau dia jawab salam, faqad ishtaraka fi thawab, maka boleh pahala belaka dua orang saat ini. Pahala wisalah dan pahala jawab salam. Boleh belaka pahala. Wa illam yurud alaihi salam, kalau tak jawab salam, faqad ba'a bil ithib, maka orang yang tak jawab saat ini dosa. Dosa orang yang tak jawab dosa. Sebab tu dah wasilil arham, tengok makhluk kita ada silaturahim. Ada hubungnya di antara kita. Teh. Tu pakak mari rapat. Allah teh. Tengok ni. Pakak jadi pakak. Teh. Itu ni. Sebab. Sebab Nabi saat itu. Orang Islam ke waktu Facebook. Dalam Quran. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Tengok tu Facebook kan. Nah. Wa tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Hendaklah kamu pegang dengan tali tu ha. Nah, wa la tafarraqu. Jangan pecah belah. Jadi dengan sebab Nabi ni orang boleh pakat. Supaya kita dah sebut ayat yang sebut tadi. Wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'a ma allafta baina qulubihim. Tapi dengan sebab Maulidur Rasul kita boleh pakat baik. Boleh hubung silaturahim. Patu nikmat besar, pahala besar lah. Dan so lagi, tahniah ayat hak fok-fok kita wah makhluk hari ini ni. Malam ni kena bangun tahajud lah. InsyaAllah. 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 Dah. InsyaAllah. Kena insyaAllah sungguh. Nah. Jadi sebab apa? Kita nak cukup pak karo. Jadi. Dek. Hak Nabi sebut ke. Iaitu abshis salam. Hui salam. Wa atimi ta'am. Wa akeh. Wa dah akeh. Wa silil arhaw. Bundah silatul rahim. So lagi Nabi sebut. Wa salli bil lain wa nasuniyam. Iaitu semaya malam. Tekoh-tekoh orang duduk tidur itu semaya. Tadkhul al jannata bi salam, kita boleh masuk syurga dengan selamat. Wak pak karo pah ini kita wak lakot dah. Wak makan demo dah, wisale dah, patu hubung silaturahim dah. Ada so dah. So malam ni bangun maya insyaallah boleh masuk syurga. Teh. Wa salli bil lail wan nas niyam. Bangun malam tengah orang duk tidur. Oh pahala bangun maya tahajud ni besar nah. Dua rakaat. Tahajud sana itu lebih baik daripada bagi dalam bumi ini lagi. Allah reh. Wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Ayat ru'eha tahajjud banyak orang baca apa habis malam ini. Tengok tadi itu Facebook. Suruh bangun malam. Suruh Nabi bangun. Dan ada sebut pada ayat lain pula. Nah. Wa minal layli fasjud lahu wasabbihhu laylan tawila. Lek sebut surat al-insan. Hal atal al-insan hinu minal dahri lam yakun syai'an madhkura. Tu has sebut apa? Wa minal layli fasjud lahu. Sebahagia pada malam itu kena sujud pada tu has semua. Yalah. Wasabbihhu laylan tawila. Suruh tasbih. Dan tu has sebut ayat lain surat sajdah. Tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum
khaufan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfikun. Oke, hak enggak bahu karena ia bangun. Allah. Datu hasbu ayat lain lagi. Ya ayyuhal muzammil. Hei orang selimut, Nabi lah. Kumil lain. Bangun malam illa qalila. Malaikat sikit ya untuk tidur rehat. Nisbahu setengah. Tengah malam. Nah, nisbahu wasulut tahu. Nah. Ya ayyuhal muzammil, kumil laila illa qalila. Nisbahu awin kus minhu qalila. Auzid alaihi warattilil qur'ana tartila. Tengok tu hasbu. Suruh kita bangun malam. Kita ni dok le malam. Tidur. Bini kata, "Loh, aku takut tidur dengan ya." Gerak sungguh. Allah dah. Ada seorang hamba Allah nak ayat. Dah pergi Mekah lah lah kita ayat. Kita tahu itu. Ya deh. Ya ni orang ngeruh. Ada orang malah nak. Ngeruh sungguh. Ya hidup di Mina ni. Pakak kita pergi di kemah dah. Kena tak ada orang okay, sini. Oh, rebah tak ada biar nak tidur sini. Ha kena. Lek balik. Supaya nak mati dah. Takut dengan. Deh. Tak ada biar nak masuk dekat. Aduh, tapi bini tak apa ya besok. Bini besok, tak apa. Malah nak ya tabel. Kita nak sikit kita boleh ni. Oh, lain mau lep belakang. Tak apa gaji semaya kau tu kau ni. Gaji kejap malah ke kau mulut dulu. Deh, kaki gigi-gigi. Kau. Bunyi buka cobi. Walau mana. Deh, rezeki kita lah tu. Serah tu eh. Reda bi qada illah. Habis cerita. Tidur kuat dah. Bangun malah. Bangun malah. Ada sebut Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda alaikum biqiyamil lail. Hendaklah kamu bangun malam. Fa innahu da'bus salihin. Maka itu tu benda hak orang soleh orang molek tak tinggal orang panggil. Wa magfiratan lizunub. Wa mukaffiratan lisayyi'at. Dia mengampunkan dosa dan boleh jadi kifarat. Kifarat benda-benda tak molek sana. Allah tengok. Nah, sebab tu kalau kita buat malam wak tambah so lagi malam ni nenang dah boleh masuk syurga insyaAllah. Itu hai ya kaya tu hai ya nak wak free ya tak tahan boleh tak ada ok nah dah krok semilai uti ok tak temu ni dah apa lagi dah puk dah apa ni nak tengok aku buat ngaji tu dah semilai ada lapai uti banyak lagi tak ada ok sore habuk free ya kosong nah tak ada apa hari nah tak ada wak ok tak apa hari nak ayat tu hai kaya. Wa'lamu anna Allah ghaniyyun hamid. Ketahui Tuhan itu maha kaya yang dipuji. Pas tu kita lah ni wak ya Tuhan suruh kapo buat. Wa atiu Allah war rasul la'allakum turhamun. Lah dah kita wak sok mau Tuhan nyanyo kita. Tuhan sia belah kita. Ya kita nak masuk syurga ni bukan masuk dengan amal eh. Tak ada kata boleh masuk dengan sebab semaya satu rakaat. Dengan sebab maya tu maya dah. Kita boleh masuk syurga dengan sebab Tuhan nyanyo kita. Nyanyo apa? Dia sepengah anak nyanyo, sepengah pak mak nyanyo kat anak tu. Alah anak. Eh, kalulah anak kita sore ni gok dah. Dah pagi-pagi tak ada kita nak turun dapur. Ya dulu, krek. Kita tak ada nak klik akik baju siap-siap dah. Aduh, kita tak ada nak gosok, ya gosok dulu lagi. Tak ada nak wayak gapo ya kek bih kutek bih baju macam lagi boleh nyewi. Allah ingat dia kesia yang gimana beli wak klik dia. Gimana beli wak klik dia. Supa tu juga Tuhan. Tuhan tengok hok ni rajin. Tapi kau nak masuk syurga dengan amal dia. Amo semaya 5 minit ya. Orang okay, duk kerja sehari tu gaji ringan kantam 300 ku ya. Pas nak wis syurga ke mana? Maya 5 minit. Dah. Kerana dia rajin. Bila dia rajin, maka Tuhan nyanyo dia. Tuhan siap lah dia. Kita kena wak wi Tuhan siap lah. Wi Tuhan nyanyo. Sebab itulah Nabi besar ke. Siti Aisyah radhiyallahu anha. Tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayyul amal afdal. Nah. Amal mana? Hak paling molek sekali. Nabi tak adwamu'a wa inqalla. Adwam tu hak wak sokmo. Wa inqalla sikit apa. Kalau hak rajin sejik yang tengah. Gih sokmo. Semaya jemaah masjid yang tinggal. Nah. Nak malah hak lain ikut demo. Tapi sejak semaya jemaah masjid yang tinggal. Lah. Lepas tu yang kedua baca Qur'an. Baca Qur'an yang tinggal. Dua karun yang tinggal. Nabi murih waktu tu. Fok tak berakhir sejak ni. Nabi kata lah. Qad hamantu an amura rajulan. Fatuqam fayusallibihin nas.
summa amuru rajul summa araj apa ni laqad hamamtu an amura rajulan. Aku gerai Nabi kata, gerai. Hamam tu makna gerai. Gerai ke apa? Gerai ni tinggi kau bang gerai, aku gerai budak ni. Ha tu. Laqad hamamtu an amura rajulan. Aku nak suruh sore fatuqam atau diri ke solat fa yusallin nas orang pakak semaya dengan dia fa antalik maka aku nak pergi birijal dengan orang-orang beberapa orang ma'hum hizamun min hatab pakak bawa kayu pi belaka ila ladzina la yashaduna as-salah pergi kepada orang yang tak mari sejik fa uharriqu alaihim buyutahum patu aku nak bakar rumah waktu Nabi kata Nabi tak ada wa apa ya tergerak. Ah, tu nak ayat tu talik. Sebab tu, dah. Maya jemaah. Ayatan itu aja jemaah. Dan inilah tu di antara sebab kita ni nak buat Maulidur Rasul, hak pak karosan itu kena buat. Dan orang panggil kita ni kita kena ada rasa orang panggil kasih kepada Nabi, kena ada rasa kasih. Kasih Nabi kena ada dah. Dan sebab tu dia mula ni I love Nabi Muhammad, aku kasih Nabi. Uhibbun Nabi, aku kasih Nabi. Cinta kepada Nabi. Tu hasbu kul in kuntum tuhibbun Allah. Jikalah kamu kasih, katakanlah kalau kamu kasih kepada Allah apa ni? Kalau kasih Allah, fattabi'uni, maka suruh turut aku. Nabi kata yuhibbukum Allah. Tuhan akan kasih kamu, yaghfir lakum dhunubakum. Tuhan akan apung dosa kamu. Wallahu ghafurur rahim. Dan Tuhan maha mengampun, maha pengasih. Sebab itulah hati kita kena ada perasaan kasih. Eh? Kasih Nabi. Tak? Eh, kasih Nabi ni boleh masuk syurga. Kita sayang Nabi. Kasihkan Nabi. Boleh masuk syurga. Ada seorang. Eh? Mari jumpa dengan Nabi SAW. Kata, ya Rasulullah. Wahai Rasulullah, akhbir ni. Tak? Dia kata, apa ni? Ya Rasulullah, matasah. Mari jumpa Nabi ya Rasulullah, bila nak kemah eh? Tanya Nabi bila nak kemah. Qala Nabi tamadza adatta lis-sa'ah. Munduk cedek apa nak kemah? Duk tanya nak kemah dah cedek apa hati? Sepo kita lah ni nak cedek apa hati nak kemah ni? Ni lah ni kemah tak lama ni. Nah. Kemah ni tak lama dah cayalah. Cayo tak lama. Nah. Tagi kita nak cedek kemah sikit ni. Tapi ya mari tanya, mata sa'ah bila nak kiamat? Qala, Nabi ta, mada adatta li sa'ah? Mudik cedek ke apa kiamat? Qala la syaih. Aku tak tak cedek apa sekarang. Allahu Akbar. Tak tak cedek apa sekarang. Illa anni uhibbu Rasulullah. Tapi aku kasih Nabi, dia kata. Nyok tu. Aku tak tak cedek apa sekarang, tapi aku kasih Nabi. Qala. Nabi kata, anta ma'aman ahbab. Mung boleh duduk sekali dengan orang yang mung kasih. Boleh duduk sekali dengan orang yang mung kasih. Allah dah. Anas bin Malik kata, ma farihtu, ya kata, aku tak berasa lagi. Aku gembira wasa mujo. Kama yang farihtu. Dah, supaya aku dengar, supaya aku mujo. Ainda masamah tu kaulah Rasulullah. Ketika aku dengar Nabi kata, anta ma'aman ahbab. Mung boleh duduk sekali dengan orang yang hak mung kasih. Ya tawallahi sesungguhnya aku. Inni uhibbu Rasulullah. Aku kasih Nabi. Wa Abu Bakr wa Umar wa Uthman. Aku kasih Abu Bakar, Umar, Uthman. Fa arju an akuna ma'ahum. Maka aku harap. Kata aku boleh duduk sekali dengan mereka itu. Wa illam a'mal bimithlihim. Kalau aku tak ada buat supaya ngatu sekalipun. Aku tak ada buat supaya ngafok dia. Tapi aku harap kata aku boleh duduk sekali ngafok dia. Kerana aku kasih pada dia. Nabi oyaklah tu. Anta ma'aman ahbab. Kita boleh duduk sekali ngafok kita kasih. Sebab tu kita kena kasih. Kasih Nabi SAW. Kita tengok sahabat-sahabat dulu Sayyidina Abu Bakar. Kasih sungguh kepada Nabi. Nabi kasih ke dia. Sayyidina Abu Bakar ni saya nak oyak pada fok-fok kita ni. Dia dah kasih Nabi telajak. Kalau Nabi demik, ya demik. Bila Nabi demik, Sayyidina Abu Bakar demik. Demik apa ke dia? Ada satu kali, Nabi demik, ya demik juga. Bila ya demik, Nabi ingat, ya tak ingat lagi.
Nabi mari pergi tengok dia. Lepas dah Nabi ingat, Nabi mari tengok dia. Bila Nabi tengok dia, dia nampak Nabi ingat, dia ingat. Hilal di meha ni. Tu no ayat tak kasih doa. Allah dah. Tekoh nak hijrah tubik daripada Mekah. Nak pergi di Gua Sur. Saya nak wakan saya ke Nabi. Pia jalan ni, duk dapai Nabi, duk belakang Nabi, duk di tepi Nabi, duk keliling lo liah-liah itu. Nabi tahu apa ya Abu Bakar. Nah, lau kana syai' ahbab an yakuna bik duni. Kalau berlaku sesuatu menjong, kau kena mung, aku tak kena. Kala, saya nak berkata, na'am ya Rasulullah. Nah, ya tawamma min mulimmatin, tak ada sesuatu pun. Kalau lau, nah, lau hadatha syai' kalau berlaku, nah, illa antakuna bidunak. Malaikat kena aku dulu, tidak kena aku. Kira tengok kasih da'ah pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tu. Nah. Sayyidina Abu Bakar tu kasih Nabi. Lepas tu Nabi pun kasih Sayyidina Abu Bakar. Ada satu kali depan orang ramai ni, sahabat tanya, "Ya Rasulullah, ayyun nas habbu ilaik?" Ya Rasulullah, siapa orang hok kasih sekali? Akau kasih sekali. Akau saya sekali. Nabi tu Aisyah tu Aisyah. Ha, tengok Nabi jawab-jawab bini yang lalu. Isteri yang lalu. Dia buat kita dak. Senyap. Eh, mu kasih siapa mu satu kali senyap. Tak wani nak jawab. Eh, paling kila kita. Eh, tak boleh bang. Eh, ya orang okay, panggil. Hak rung. Hak rung baru, rung dulu. Bek ni ni. Ya, ya benar lek tu. Eh, ya benar lek tu. Allah, kalau hatu paling kilah aku senyap, takut, ngukui. Nah, paling jekoh. Ah, tu dia. Nah, nak pergi ke puluk minta. Eh, nak naik mati puluk ke? Duh, apa? Duh, tanya. Puluk apa? Dia tanya puluk. Puluk sejik, sejik satu ni. Kalau puluk nikah, aduh, hatu malu. Puluk sejik tak malu. Itulah. Nah, tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam kata tanya ayyun nas habbu ilaik, siapa hak paling kasih pada engkau? Qala Nabi kata Nabi kata Aisyah wa minar rijal, orang jatah siapa? Abuha, pok dia iaitu Abu Bakar Siddiq. Waka Nabi kasih dah kepada Sayyidina Abu Bakar. Dan kita nak ayat ada satu kali Bilal. Bilal ni yo kalau orang lah ni tu bagi sebuah nahong lah. Mana Bilal ni duduk depan sejik tu. Dah hidup tunggu cokoh tu. Orang nak jumpa dengan Nabi ke apa semua. Bilal belakang. Bilal belakang. Bilal ni serah kasih ke Nabi. Kalau lah Nabi lamak mari. Ya gitu kok. Dah gitu kok pitu. Tanya. Assalamualaikum ya Rasulullah. Suruh hari semaya dengan lamak. Dah Nabi kadang-kadang duduk kacak dengan orang. Pergi jumpa dengan orang. Kan kot luar lamak sikit klik. Masuk waktu ya gitu kok. Turuk. Kasih sangat-sangat dia kepada Nabi SAW. Tapi bila Nabi wafat, dia tak boleh nak bear, tak sebear dah. Hari ini tak sebear, dia ingat Nabi telajak. Dia nak bear tak boleh. Bear Allah Akbar tak apa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tak apa lagi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tak apa lagi. Asyhadu an la ilaha illallah. Tak apa lagi. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Tak bisa ke? Allah ya sedih ingat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak boleh sebut, tak seberah. Karena ingat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak ingat lagu mana pula ya duk kali dengan Nabi sokmo. Dah kasih sungguh kan Nabi terah kita. Kita pergi Madinah ke. Dah. Pergi haji umrah. Masuk Wisalem. Nangis. Kalau India kau menangis. Nah-nah kau ya. Dah. Okey India menangis sungguh. Assalamualaikum ya Rasulullah. Dah. Nangis tiak. Dah. Karena apa kita serah sungguh kan Nabi. Bukan main-main. Bukan tipu. Bukan tiak boya. Tumik mata nilai. Nganggur mulut maut tadi. Okeylah tu. Dah kita menangis. Kerana kita cinta pada Nabi SAW. Kasih Nabi sungguh.
Tengok bila. Bila tak ber. Lepas tu dia lari hidup di Syam. Jadi tak jodoh. Tak jodoh mana? Pelik-pelik ada tak jodoh. Apa abang sebut tak jodoh? Tak jodoh ni terawin Chaiden. Dia pergi jadi terawin Chaiden. Bucuro dekat dengan Syam. Hidup sana tu. Duk tak lama. Nabi SAW masuk mimpi dia. Mimpi ke apa? Ya Bilal. Nabi kata, mahadal jafa. Kenungi terlalu ni. Allah. Ala tazuruna. Bila nak ziarah kami? Tak boleh ziarah kok. Bila ni menangis kok. Allah menangis sungguh-sungguh. Bila menangis, hari tu ambil bawa kakak dia kok. Kain baju. Dah naik kuda kruk-kruk-kruk-kruk. Mari siapa di Madinah. Sehari. Dah. Tubik hari lalu dah. Karena Nabi masuk dalam mimpi dia. Mimpi dengan Nabi ni mimpi sungguh. Nabi SAW sabda, man ra'a fil manam. Nah, faqad ra'a. Man ra'ani fil manam. Faka'annama ra'ani fil yaqadah. Siapa yang nampak aku lah tidur. Supaya nampak tekah Nabi hidup lah. Ada sebuah ada Nabi. Nabi tak man ra'ani faqad ra'ani. Siapa nampak aku maka sungguh. Yang nampak aku sungguh. Fa inna syaitan la yamthuluni. Syaitan tak boleh tiru aku. Sebab tu mimpi jumpa Nabi ni jumpa sungguh. Nah, jumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi dia ni Nabi masuk dalam mimpi dia. Dia pun klik. Klik sat ni tu. Klik sat ni. Bila ke siapa di kubur ke? Hidup pegang kubur Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hidup peluk situ. Akhir sekali Hasan dengan Hussein mari. Hasan dengan Hussein mari. Mari. Bila mari sat ni Hasan Hussein minta ubah. Kata ya Bilal, belah azin. Lana. Suruh belah. Bila suruh belah tu, ya pun dia ingat tak. Menggagak cucu Nabi. Kan sepan Nabi lah. Dia pun naik belah. Bila naik belah ni mula-mula. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Orang wakak tu baik. Orang yatai wakak tu baik. Orang tua-tua wakak tu baik. Ha, bila belah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bengkah tu. Eh. Ha, wakat tu baik pula. Orang-orang budak-budak yang atas tu baik pula. Eh. Tu baik tu pakat menangis lah. Asyhadu an la ilaha illallah. Allah. Orang tina tua-tua kat tu baik pula. Allah pakat gagal-gagal. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Wakak menangis tu. Ya ampih orang Madinah hari tu. Karena mereka ingat sungguhkan Nabi. Bila ni orang panggil. Titu ala sepatah. Kalau ada bila ada Nabi ke. Jadi bila ben. Dia berasa semua Nabi dah hidup mula. Pakak tu baik habis. Allah pakak cinta. Pakak tu baik habis. Siapa kau budak. Siapa gapa hari tu. Di Madinah. Tak ada hari. Hak orang menangis. Banyak supa dengan hari tu. Nah. Allah. Inilah. Nabi ayat kata, memang kasih sungguh kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu Nabi kata, adibu auladakum ala thalathi khisal. Hajar anak-anak ni, budak-budak ni tiga perkara kena hajar eh. Kena hajar tiga perkara. Ala hubbi nabiyikum, di atas kasih Nabi mu. Mula-mula kena kasihkan Nabi budak-budak ni. Oh ya, kita kena kasih. Kasih Allah, kasih Nabi, kasih ibu bapa, dah kasih kepada adik-beradik, kasih kepada ahli kampung, kasih kepada beriman. Nah, la yu'minu ahadukum. Nabi kata tak beriman seorang kamu hatta aku na habba ilaih. Hingga aku lebih kasih kepadanya min walidihi kepada poknya, wa waladihi dan anaknya, wan nasi ajma'in dan semua orang manusia semua ni. Nah, ada satu kali dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi teh Sayyidina Umar jalan ngonge Nabi sallallahu alaihi wasallam mari ngong di belakang fa akhadha bi yadi maka dia pun pegang tangan Nabi pegang tangan Nabi ini baik Allah teh Nabi pegang tangan Sayyidina Umar bila pegang tangan Sayyidina Umar Sayyidina Umar ni berasa baik Allah teh baik lajak kan Sayyidina Umar kata ya Rasulullah wahai Rasulullah innaka sesungguhnya engkau ahabbu ilayya min kulli syai. Engkau lebih kasih pada aku ya Rasulullah daripada semua di dunia ni illa nafsi. Melaka diri aku lah daknya. Ku kasih pada engkau lebih pada semua baik melaka diri aku lah. Qala la. Nabi tu tak kenalah tu. Tak kena. Hatta
akuna ahabba ilaik, hengo aku lebih kasih pada engkau, min kulli syai wa min nafsik, daripada dirimu dan daripada semua dari dirimu. Qala, Sayyidina Umar kata, ya Rasulullah, wa Rasulullah, innaka ahabbu ilayya, engkau lebih kasih pada aku, min kulli syai, daripada semua wa min nafsi, dan daripada diriku. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, al-an ya Umar, hak ni bawa kena. Allah nak ayat atas kita, nak kasih Nabi. Sebab tu Nabi kata, adibu awladakum, hajjalah anakmu ala salati khisar, di atas tiga perkara. Ala hubbi nabiyikum, mula-mula di atas kasih Nabi. Kena hajjah kasih Nabi. Pahala tawak maluk, nak kasih ke mana? Dah, kecek mudah. Udahlah ni, uluk. Tak tanya. Darah, bukan darah bakok saja. Darah TikTok atuh-atuhnya ingat habis. Dah, duk ingat darah TikTok pula. Astagfirullahaladzim. Nah, lepas tu, Nabi, Nabi dah ingat. Allah, kesian Jamil lah ni. Dah, nak makan nasi, tengok tu rosak. Nah, duk nyetok, boleh dapat umur, tengok tu rosak. Letak kere, tak rosak. Hak tua, naik ponyo, tengok tu rosak lagi. Tengok-tengok. Balik mutu, selfie lagi, gerang balik. Pah, alhamdulillah. Mada cip arai lewan ni, alhamdulillah. Allah, reh. Tu orang lah ni tu, orang lekat terosak. Lekat TikTok. Allah, TikTok kaya pada Facebook dah lah ni. Reh. Berisak TikTok Cina ni, lebih kaya daripada Maskerberg. Nah, lebih kaya lah. Kaya foya lah ni. Kerana banyak dah. Orang tengok TikTok. TikTok lah ni ngaruk banyak. Bukan TikTok ngaruk, orang okay, aduk main tu. Ada kita baru ni jumpa saya tu. Abah nak tahu tak, tak ada kapal di TikTok. Ha, dia buka. Dia kata ni bini orang okay, ni. Ha, kata bini okay. Hei, pakak fokyo lapet orang okay, kata. Pakak tu nyapa. Astagfirullahaladzim. Kata orang okay, kapal lah tu. Deh. Pakak tu nyapa. Kecek dulu kat nyapa. Lepas tu, hak jatuh masuk. Deh, pakak nyapa. Ih, kata orang lah ni. Nak rakyat. Habis malu. Tak malu. Dari mana? Duduk di mana akhlak? Nah. Fakana sallallahu alaihi wasallam syadid al-haya'i wa tawadu'. Nabi sangat malu ke? Tapi duduklah ni tak malu dah. Sebab tu kena hajar. Buya kasih Nabi. Nak no, ya kata Allah. Akhlak Nabi. Pangan Nabi. Eh. Wa hubbi ahli baiti. Yang kedua hajar. Suruh kasih pada ahli. Tak. Ahli rumah Nabi. Yaitu kasih pada keluarga Nabi. Yang tiga tahu tak apa? Wa ala hubbi tilawatil Quran. Yang tiga kena jana wi kasih baca Quran. Fa inna mahamalatul Quran. Nabi kata orang okay, hendak baca Quran, ingat Quran apa semua ni tu. La fi dhilli, di bawah bayar tu yauma la dhilla illa dhillu. Pada hari tak ada bayar. Pada hari itu. Wa ma'a anbiya'i wa asfiya'i. Dah boleh duduk sekali dengan Nabi, boleh duduk dengan orang yang istimewa, orang terpilih di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu hajarlah tiga perkara ni kepada anak-anak kita. Dan kita buat Maulidur Rasul. Tengok. Tu Facebook. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kami tidak utus engkau wahai Rasul illa rahmatan lil alamin. Malaikat supaya jadi rahmah pada sekalian alam. Jadi rahmah. Ha rahmah ke apa? Rahmah. Rahmah ni apa sama dengan rahmah? Rahmah ni mana kesia belah nyanyu. Nah. Dan Tuhan jadikan Nabi rahmah. Makna Tuhan kesia belah kepada manusia. Kalau tidak ada Nabi, tentu mereka tak tahu kiam. Tak tahu nilai manusia yang sebenar. Nah. Tak tahu kata nak hidup ke mana. Tak ada contoh teladan. Tapi mujurnya laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Sesungguhnya bagi kamu pada Rasulullah ada uswah, ada contoh teladan. Contoh teladan apa? Cuba kita tengok lazangi. Wa kana sallallahu alaihi wasallam wa sallam shadidal haya wa tawadhu. No, kacengengek tahu lah. Lah ni tak ada dah kalau kita budak-budak gitu kok. Banyak orang gitu amak lu tak suka orang lah ni. Orang lah ni nak widok cepat, ngatik cepat,
baca panok, makan nasi lama. Boleh mulai. Teh, dikestah ya. Oh, tu email lama. Kenapa selawat lama dah? Sallallahu ala Muhammad. Apa kata? Alimu sirik. Walimu sirik. Pakat tunggu Nabi dia kata, sudah lah. Nak boleh makan nasi itu. Teh. Allah dah. Wang makhluk setah. Wang yang begitu dah. Wang makhluk lama. Dah, dia panggil orang duk zangin. Siapa ceroh ada kata. Duk wang muhayang. Nah, kau gitu. Lah ni tak ada dah. Kau gitu tewah weh. Nah, saya budak-budak itu. Ha, ni sorang sedak ni belaga. Ha, tu imi aku duk suka. Tu uru duk suka. Allah, Allah, Allah. Dah, baik tu. Lah ni duk cezangin apa-apa. Eh, mana-mana ni? Yang perak tu imi mula lagi. Mana-mana ni? Lah no. Mula-mula. Apa ni? Baca mula-mula gilakoh walamma walamma tamma min halu ya Allah lakoh bihte walamma tamma min hamlihi selalu dah namai wa hayang wa baraza tak nak baca dah ya baca wakah lu ha teh hok duk dalai agama wakah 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 kita nak khamak gapo wakah akhir kali wakah wakah makah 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 jadi makah tukar teh tak labo lari tapi tak apalah teh yang penting kok kita baca arwah. Tengok selawat ni pahala besar. Sallallahu ala Muhammad. Selawat ni besar pahala. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, "Man salla alayya salatan." Siapa selawat di atasku sekali, sallallahu alaihi asyra salawat. Tuhan selawat di atas dia 10. Apa makna Tuhan selawat? Tuhan selawat tu ialah Tuhan siablah, Tuhan nyanyuk dia. Tuhan sebutlah Quran, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Makna selawat ada Tuhan, makna rahmah Tuhan kesiabilah, Tuhan nyanyi kepada hamba dia, maka Tuhan selawat. Itu makna selawat ada Tuhan. Lepas Tuhan selawat 10 wa huttat anhu asyru sayyiat, dan Tuhan gugur ke 10 kesalahan. Dosa Tuhan hapus 10 wa rufi'at lahu asyru darajat, dan diakakkan baginya 10 pangkat. Allah. Dah. Boleh 10. 10 selawat, 10 hapu dosa, 10 pangkat di sisi Allah Subhanahu wa taala orang yang selawat. Sebab tu ada disebut ke hari Jumaat. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, "Min afdali ayyamikum." Hari yang molek untuk kamu yaumul Jumaah, hari Jumaat. Fi khuliqa Adamu. Hari Jumaat tu hewat Nabi Adam alaihi salam. Wafih kubit, padanya juga diwafatkan Nabi Adam. Wafih an-nafkah, pada siuk sunnah sangkala. Wafih saqah, pada harinya hari mati. Semua mati saat ini. La takum sa'ah ila fih, tidak berlaku kiamat mereka hari Jumaat. Akthiru minas salati alai, Nabi kita banyakkan selawat di atasku. Wa innaha alaiya ma'rudah, maka sungguh selawat akan ditunjuk kepada aku, kata siapa-siapa selawat. Kalau kita selawat, eh, maka Nabi royak. Kata orang ni selawat. Apa ni malaikat goyak Nabi. Kata orang tu selawat, orang ni selawat. Dan sebab tu kita kena banyak selawat pada Nabi. Mujo juga ada selawat. Dan pakat selawat tadi. Tidak letak capai selawat. Tak selawat apa ke bila. Duk selawat lah semaya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala Sayyidina Muhammad. Kama salli ta'ala Sayyidina Ibrahim. Sayyidina Ibrahim. Itu lah. Kalau tak selawat dah. Nak selawat banyak dah. Mujo dah makhluk akan selawat. Teh. Itulah kita pakat selawat. Dan kita tengok wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidul haya wat tawadhu. Nabi ni haya, haya ni sangat malu. Nabi ni bek orang panggil orang malu. Sebab itulah ada sebut ke Nabi kalau ia nak kelola, ia kelola, Nabi kelola juga. Tapi sikit tak banyak. Bila Nabi kelola, Nabi tak tengok muka orang okay, yang kelola tu. Dia tak suka buat kita. Ah, ni mari sejik ni hujan ni demo. Sebab demo mari, pakak hitakilah paling kok yo belaka. Allah kawan kata, aku nak duduk lah bandu ni. Dia pakak paling kok aku belaka. Dah orang kita baik tu. Kalau nak sini kau orang ke, oh boleh hanah lah orang tu kena kali. Oh sebenarnya tu hasbut alih. Wala talmizu anfusakum. Wala tanabazu bil alqab. Bi'sal ismul fusuku ba'dal iman. Wa man lam yatub fa ulaika humu dhalimun. Jangan we malu orang. Okay? Tak leh jangan gelak jangan gapo. Ala Islam ni dak bila kelola. Oh kila-kila. Pakak deh golok
tok namo gelar teruk-teruk. Nah. Allah mak itik kadang-kadang. Ya tok itik Allah bergerak. Nah. Ah nyanyo nak main. Sebab tu gelar apa semua tak ada. Nabi ni syadidul haya, sangat malu. Nabi ni malu. Tengok. Nabi-nabi ni malu belaka. Kau masa dulu Nabi Musa alaihissalam. Nabi Musa ni malu. Nabi Musa ni no ya. Dia tak biasa pecah baju depan orang. Tak biasa. Bila tak pecah baju depan orang, buat Bani Israel masa tu, tu buat masa Nabi Musa, Nabi Musa ni, ke Nabi Isa Nabi Musa. Nabi Musa ni tak biasa pecah baju depan orang. Dia tak nampak tubuh, tak biasa tengok, orang tak biasa tengok. Buat Yahudi ni, buat Bani Israel ni kata, "Eh, Nabi Musa jadi gapo tubuh, nyakit ada nyakit." Kata nyakit. Pada satu kali Nabi Musa dia klik mari satu tempat, siapa tengah jalan ada telaga. Ada jarak tempat telaga maning. Dia pun turun manis situ, orang tak ada sore habuk. Dia maning dia pecah aju ya apa semua dia kita letak batu. Buang lek fok nu mari. Buang kata fok nu mari, dia nak ambil baju dia bakal klik. Karena dia malu. Buang lek ni tu hewi gelek batu lari, bubu-bubu lari. Batu tu gelek lagi. Dia turun lagi ambil. Deh, akhir sekali Fok Bani Israel tengok. Lah, tubuh molek Nabi ke jangok. Tubuh nampak molek. Tak ada jadi po kali. Karena yang malu. Sebab tu yang sebut lelaki. Ya ayuhalladzina amanu la takunu kalladzina adzau Musa. Fabarra'ahu Allahu mimma qalu wa kana inda Allahi wajiha. Jangan jadi supo dengan orang yang menyakiti Nabi Musa. Jangan jadi supo tu. Hei, orang berimeh. Hari tu. Duk cari hak orang. Hidup kata gitu gini. Nabi dah. Syadidul hayat wa tawabu. Nabi sangat malu. Sebab tu Nabi sebut al-hayat minal iman. Hayat, malu tu pada iman. Nah, orang lain ni tak malu. Ada saya pergi makan nasi dengan saing. Nah, saing kita ni pergi salah mulut dengan mereka. Mereka kata, kita nikah orang. Okay? Oh, nyajak saing kita tadi. Ah, malu lah dia. Tu nak ayak tak orang lain tu. Tak malu. Dan siapa tak malu, siapa tak kata habis. Bedoh habis. Ya orang panggil tak ada lepas dah malu saat ni. Dia tak malu, cok lah. Ya orang tak kata malu tu ya. Sebab malu tu iman. Al-hayat minal iman. Orang tino lagi, kena malu. Orang tino tak malu, cok. Bih. Deh, tengok jamelan ni. Aduh, reh. Mawak, buat lah TikTok. Buat lah gapo lagi. Ini TikTok budak-budak dah buat gitu. Ya tak apa. Deh, pia chat apa aku nak selok. Aku nak selok. Aku nak buka baju. Buka sikit, buka sikit. Ada yang mahu ayat tu. Dah tengok tu. Ngaruk tu. Dah. Lepas tu pula gawa lagi. Banyak orang kecek. Kecek nyapa, kecek gapa. Astagfirullahaladzim. Inilah habis akhlak. Habislah kiam, habis nilai. Dah habis akhlak, acolah. Tak ada dah lepas dah tu. Sebab itulah Nabi sebut. Innama bu'istu li'utammim makarim al-akhlak. Aku dibakit untuk sempurnakan akhlak. Dan Tuhan puji. Puji Nabi ni. Puji akhlak. Ada puji semaya banyak. Innaka la'ala khuluqin azim. Sesungguhnya engkau di atas akhlak yang mulia, hai Nabi. Wahai atas Nabi ni akhlak yang sangat mulia sangat. Akhlak yang tinggi. Nabi SAW. Sebab itulah Tuhan puji. Dan akhlak ni. Kalau akhlak molek. Orang ni kadang-kadang masuk syurga nak akhlak ni banyak. Ada sebut dah hadis. Su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an akthari ma yudkhilun nas al-jannata. Ada orang tanya Nabi, amal apa yang menyebabkan orang boleh masuk syurga banyak sekali? Mula-mula kali Nabi kata taqwallah, takut Tuhan. Yang kedua wa husnul khuluqi dan perangai molek. Takut Tuhan. Ini supaya kita orang muslimah berhati nolah ni. Kena takut Tuhan banyak. Isteri Nabi itu Tuhan tu ayat. Ya ayuhan Nabi. Kulli azwajika in kuntunna turidnal hayatad dunya wa zinataha. Fata'alayna umatta'kunna usarrihkunna sarahan jamila. Nah masa Nabi itu Tuhan. Tuhan ya kerahai Nabi. Kau ya daripada isteri-isteri kamu. Kalau nak dunia dan nak perhiasan. Maka. Nah. Nabi kata aku nak. Fa'usarrihkunna. Nak cakap tak apa. Nah. Umatak kunna usarrah kun sarahan jamila. Nak wis aku hati mutaah. Pastu pula nak wi apa ni
Tak nak cerai Nabi. Eh, kalulah kau nak dunia. Wa in kunna turidna Allah wa rasulahu. Jika adalah kamu nak Allah dan Rasul darul akhirah dan akhirat. Wa inna Allah 'adda lil muhsinati min kunna ajran 'azima. Tuha kacerde orang molek di antara kamu pahala yang besar. Tuha jadi tuha Nabi. Nah. Ya nisa an-nabi, tuha tuha istri Nabi. Man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyinah. Siapa di antara kamu buat dosa besar, zina dan sebagainya, ikutlah buat apa fahishah. Yudha'af lahul azabu da'fain. Tuhan akan ganda dua kali azab, seksa dua kali ganda. Nah. Wa man yaknut minkunna lillahi wa rasulihi. Dan siapa tunduk kepada Allah, turut perintah Allah di antara kamu, wa ta'mal salihah, dan dia amalkan soleh. Kalau juruh molek nutiha ajraha marratain. Kamu wi pahala dua kali ganda, dua kali lipat. Wa atadna laha rizqan karima. Dan kami cedek kepada dia pahala yang nah, rezeki mana syurga Allah Subhanahu wa taala. Dan tu hasbuk ke Al-Quran. Ya nisa nabi. Hei istri-istri Nabi, ini taqaitunna. Kalau kamu takut Tuhan, nih. Ini taqaitunna fala takhda'na bil qaul. Kalau takut Tuhan jangan dak buat suara tu. Suara. Suara lembut ya. Teh, suara nak menarik kau orang. Kalau kecek dengan abang kau sepengah pelakam nepuh. Tapi kalau kecek dengan remo kau lor eh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa ni? Nih. Anak kecek ke abek ko. Kalau lembutnya. Tapi kalau dengan abek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abek mana ni? Allah duduk mana ni? Nak klik dia tak? Tak ada nak tak lagi. Hei. Apa mu duduk mana ni? Oh abek pula mung lah. Tak ada ke mana tak terasa dah. Tu lagi mula pula. Tak kata tu ya. Kalau ngakala. Fala takhda' nabil kau. Fayatma alladhi fi qalbihi maradun. Kalau sorga wak lembut retina tak boleh sorga. Sorga ni aurah. Khilaf ulama. Dalam mazhab Hanbali, sorga tak jadi aurah malaikat apabila dia buat sorga nak wim narik korang, maka pada ketika tu jadi aurah. Nah, kalau kecek, fala takhda' nabil qaul fayatma alladhi fi qalbi marad wa qulna qawlan ma'rufa. Waqar apa ni waqulna qawlan ma'rufa kecek biasa tak apa teh atau itu tak nak kecek dengan dia tak ha kecek biasa tak apa lepas tu waqar na fi buyutihin eh orang tino ni duduk rumah boleh pahala tahu tak dia duduk rumah tak ada gimana tu boleh pahala kerana tu hasbuk waqar na fi buyutihin dan hendaklah tetap duduk di rumah duduk di rumah tu boleh pahala orang tino duduk rumah tak ada gimana. Oh, tak kena duduk ya tak. Dah. Ni tak boleh sebut mana. Sebut puluk. Nak pergi mata. Dah. Ha, tu puluk situ eh. Ha, pergi puluk. Puluk wahaya tu tak boleh tubik. Dari lari puluk tu. Boleh tubik. Dah. Wa qarna fi buyutihinna. Wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Jangan tabarruj. Tabarruj ni orang panggil tengna. Siapa kata lelaki tukar tu. Kamak kena ik kauli. Dah. Ha, tukar jangan dah. Oh. Neh. Ha tu. Kok tu abang tai nak telajak. Buka muka boleh dak buka muka. Benar ni khilaf ulama. Dah asal kata tino tu hasbuk. Ya ayuhan nabi, kulli azwajika. Katakanlah pada isteri engkau wa banatika dan anak-anak tino. Neh. Wa nisa'il mu'minin dan isteri yang beriman yudnina 'alaihinna min jalabibihinna. Hendaklah habuh pakaian. Tuhan suruh labuh bih pakaian ni. Nah. Zalika adna ayurafna. Itu tu. Zalika adna ayuraf. Ialah perkara yang paling sesuai nak tunjuk juga. Tuhan kata pakai kaki kerubung. Tudung aurah. Nak tunjuk juga. Nak tunjuk juga. Tuhan tak juga. Tak apa. Tapi nak tunjuk juga. Kau kaya kata juga. Orang tina yang talih. Nak tunjuk juga. Kau kaya. Karena apa? Boleh tunjuk juga. Zalika adna ayuraf. Fala yu'zain. Wakan Allah ghafur rahim. Fala yu'zain. Tidak dinyakiti. Orang tak nyakiti. Kalau wakab juru lah apa. Dia mau kata ustazah. Oh ni cikgu ustaz. Ustazah ni ni. Dia mama.
aku tak ngeceh dah ya. Nak ngeceh nama mama. Jekoh nama mama. Kalau ngeceh orang di Pakistan, ambil topoh nak tepal lo. Dan mau terlari lebih hati. Pak India, talih. Kita waktu kali ambil topoh. Dia pakai topoh waktu itu. Long, lari sudah. Teh. Itulah namanya. Kata, meme. Asalnya kena bakal labuh semua. Tapi muka, muka adakah aurah? Tu Facebook. Wa kullil mu'min wa kullil mu'minat. Katakanlah pada orang ketina, yaghdudna min absarihinna, hendaklah tunduk mata. Mana tetap buka? Neh, mana kata dia buka? Neh, orang kata tu kata wa kullil mu'minin yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, dhalika azka lahum, inna Allah khabirum bima yasnaun. Orang kata saya tunduk, mana tahu orang ketina buka? Neh. Lepas tu tu hewayat pula. Wa kullil mu'minat, katakanlah kepada orang tino beriman, yagdudna min absarihinna, hendak tunduk mata. Wa yahfadna furujahunna, dan dia jaga aurah dia. Wa la yubdina zinatahunna, dan jangan tunjuk hiasan dia. Illa ma zahara minha, malaikat bagi hak talih nak tutup, bagi hak zahir, iaitu ulama kata muka, datangi siapa kat ni? Siapa pergelangan tangan, dia panggil. Dah. Sebab itulah semaya boleh buka. Tawah. Ha, ketika kita buat haji umrah nak buka. Teh, tak boleh pakai sarung tangan. Boleh buka. Nah. Kata setengah. Muka pun aurah juga. Kata setengah bagi hak zahir itu. Ialah baju je. Kain je. Dah. Tapi di atas hak kata boleh buka-buka. Maka bolehlah buh sikit-sikit. Boleh cuci itu. Adapun nak buh sepuluh darah kauli. Tak boleh lah. Nah. Asyik tu yang hukumnya. Kata orang tina jaga aurah. Aurah retina ni tidak dikirakan tudung aurah kalau ada tiga perkara. Satu, jangan ketak. Kalau ketak semua buku naka, maka tak boleh itu. Dah, gari habis rup rang. Sipak rup rang kalau panggil muhajjam, maka tidak dikirakan tudung aurah. Yang kedua, jangan nipis. Kalau nipis tidak dikirakan tudung aurah walaupun dia pakar sekalipun nipis. Yang tiga, jangan temuh atau cari. Kalau cari gari dalai itu, poho dan sebagainya, maka itu pun tidak dikirakan tudung aurah. Nah, tiga perkara itu syarat nak dikirakan kata tudung aurah sana. Sebab itu hasbuk waqarna fi buyutihinna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula wa aqimna shalah. Diri ke semaya. Ketina diri semaya. Nah, wa atina zakah. Dan keluarkan zakat. Nah, wa ata'na Allah wa rasuluh wa rasulah. Dan ta'at Allah dan Rasul. Innama yuridu Allah liyutahhir. Hirakum ahlal bait. Nah. Liyudhiba ankumur rijis ahlal bait. Wuyutahhirakum tatuhira. Tuhan nak bersih. Sebab tu. Nah. Itulah di antaranya. Dan kita tengok akhlak Nabi lagi sallallahu alaihi wasallam. Syadidul haya' wat tawadhu. Tawadhu' ni rendah diri. Rendah diri Nabi tak sombong. Nabi jumpa dengan orang Nabi salah. Nabi jumpa budak, Nabi tegur budak, tegur orang tua. Belaka Nabi. Nabi baik dengan orang sangat. Baik. Nah. Dan ada tu hasbuk ke? Fa bima rahmatin min Allah. Dengan sebab rahmah pada Allah SWT. Lain talahum. Nabi lembut pada mereka. Tak ada Anas bin Malik. Dia ada cara Nabi. Nah. Dia kata, dia ada cara Nabi 10 tahun. 10 tahun ni, Nabi tak ada pernah tegur dia kata, kena gitu, kena gini. Tak ada. Tak ada sekali. Itu nak ayat kata memang Nabi SAW. Nah. Nabi tak menyakit tu orang. Okay. Dan lembut. Dan ada sebut oleh hadis Nabi Kadal Halim an yakuna nabiyyan. Orang yang lembut tu dekat-dekat nak jadi Nabi. Dan tak boleh kita kena senyum. Senyum tu boleh pahala. Ibtisamu ahadikum fi waji akhikum sadaqah. Kita senyum depan sahain kita sana itu. Sedara kita itu sadaqah. Dan Nabi tawadak. Tu yang sebut lekerai. Wa ibadur rahman. Alladzina yamshuna alal ardi hauna. Orang okay, beriman ni. Hamba Tuhan Rahman. Bila jalan datang muka bumi. Nah, hauna ay mutawadi'in. Dia tawadak. Rendah diri. Nah, tak sombong nak orang. Okay. Nah. Ah tu. Sebab tu gapo tu Nabi yakhsifuna lahu. Nabi jahit kasut. Jahit bakal kasut hok jahit. Nah, bagi hak ada saat itu Nabi jagalah.
Jadi tak bazir bagi. Tak ada bazir ke apa bagi, ada boleh jahit-jahit. Tengok Nabi. Tawaduk rendah diri Nabi. Tak ada kena bakar baru sok meda. Tapi ketika Nabi buka Mekah, Nabi bakar baju besi, Nabi bakar kemah cukup lekat. Tapi tekah dekat rumah biasa. Dah yaksifuna lahu wa yarqa'u saubahu. Nabi tapung baju, Nabi bakar tapung. Nah, wa yahlubu sya'tah. Dan Nabi itu juga nah, yahlubu sya'tah, Nabi perah susu kambing sendiri. Nah, wa yasiru fi khidmati ahlihi bi siratin sariyah. Dan Nabi juga tolong isteri, tolong orang rumah. Eh, tolong orang rumah. Tok laki sunnah Nabi. Eh, tok laki tolong bini sunnah Nabi. Tak. Tolong apa? Tapi kena ingat sikit tu lah orang panggil orang tino ni. Kalau kita biasa buat sekarang, ya suruh hak lain pula. Patu hak tu tak buat dah. Apa kata kita buat pula jadi dua perkara. Lepas ni tiga perkara, empat perkara, lima perkara, kita tak buat perkara. Siapa kita nanak, siapa kita basuh, siapa kita rosak baju. Tu teruklah. Lepas dah tu. Neh. Ha, tapi wajib dak? Wajib dak? Dia tak ada wajib datang dia. Hari ni tak wajib janyo ke datang. Dah tak ada janyo kadang apa kerana fanga ya wahib basuh, ya wahib gosok baju. Neh, kalau saya malah gosok baju kita gulo-gulo wigo genyo-genyo kita bakar. Ya malu. Ya tolong neh. Amo tu baik luar kata, otak abang mung sanya kata, abang mung kena bakar baju pakai lemu. Neh, genyo wang. Nah, sebab itulah. Eh, tu tak ada wajib tu. Kerana perangah ni kan. Perangah orang tindak lah tedak. Eh, tak apa. Tak wajib pun. Tapi sara tu wajib atas suami. Tolong tu sunat. Sunat tu laki tolong. Nabi tolong isteri. Tolong tu tolong ni. Eh. Awa yasiru fi khidmati ahlihi. Bisiratin sariyah. Wa yuhibbul fuqara. Nabi suka. Nah. Kasih kepada orang fuqara. Orang sesak. Nah, waya jelis sumahom dan Nabi duduk sekali dengan orang sesok. Eh, duduk sekali. Kita tak boleh menghina kau orang kan? Nah, orang sesok, orang kaya, orang gapo tak ada beza lah Islam. Ya Yuhannas, hei manusia, inna khalaqnakum min dzakarin wa untha. Kami jadikan kamu orang atas tino semualah. Waja'alnakum syu'uban wa qabaila. Dan kami jadikan syu'ub. Syu'ub ni bangsa. Bangsa, bangisan, cak, cak tu cak ni. Wa qabailah dan qabilah-qabilah tu. Lita'arafu untuk kenal. Inda akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya, orang yang paling mulia di sisi Allah atqakum. Orang yang paling takwa pada Allah. Tak ada beza di antara orang sesok, orang gapa semua. Beza di sisi Allah. Tengok takwa ke tak takwa. Takut Tuhan. Eh, tu mana yuhibbul fuqara wal masakin wa yajlisu ma'ahum wa ya'udu mardahum. Ni tengok sunnah kat kita tengok orang sakit hospital sunnah, orang tepi rumah sakit kita pergi jenguk tengok tu sunnah. Sunnah tu payah kali, sunnah akhlak, sunnah buat, sunnah baik tu payah. Dah ada pun sunnah janguk panjang, ada ayah mana jangan cukup tunggu dah korup panjang mata apa kita. Nah, itu sunnah, sudah anggap sunnah jubah botang ya baju. Lah ni banyak wayar rumah kak akan jubah belaka. Deh, bakal cekek, bakal terik, bakal bakal jubah belaka. Mana kata sunnah tu mudah ya, wayar rumah pening boleh bakal baju jubah. Deh, tapi sunnah hak Nabi sebut. Nah, malu. Lepas tu pula tawaduk, kasih pada orang. Nah, kasih orang susah, semua hak ning gizarah orang sakit, wa yu'ad wa ya'ud mardam, wa yushayyi'u janaizahum, fala yahkiru faqiran adqa'ul faqr wa ashwah, wa yaqbalul ma'dzirata, wa yaqbalul ma'dzirata ni, orang panggil timo kalau orang ngaku salah. Eh, minta maaf deh demo, Allah tak apalah, tak apa kan kita. Kita maaf. Ujadi orang yang maaf. Wa intafu wa tasfa wa taghfiru fa innallaha ghafur rahim. Kalau kita maaf, nabi ini kita salah, anak kita salah, yang minta maaf maka kita maaf. Ya ayyuhalladzina amanu in min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Nah, ayo kita beriman. Sesungguhnya di antara istri kamu,
dan anak kamu seteru kamu, Tuhan kata. Jadi seteru kita. Teh. Fahdaruhum kulam ingat. Wa intafu, kalau kita maaf. Wa tasfahu, kita janglah. Wa tagfiru, kita minta apa, kita apa. Dia fa innallahu ghafurur rahim. Maka Tuhan apa dosa kita. Sebab tu, teh. Waktu Tuhan sebut, iaitu, nah, wa intafu wa tasfahu, wa tagfiru fa innallahu ghafurur rahim. Wa ya'udu mardahum wa yushayyi'u janaizahum wa la yahkiru faqiran adqa'ul faqr wa ashwah wa yaqbalu al-ma'dhirata wa la yuqabilu ahadan bima yakrahu wa yamshi. Nabi tak ada gi jumpa dengan orang dengan barang orang tak cok eh. Orang tak cok barang ni kita dak kacau. Dak kacau, dia tak suka. Dia tak suka kita dak kacau buat itu. Talih Nabi dak. Nah, tu di antara akhlak-akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu orang tanya Siti Aisyah radhiyallahu anha, bagaimana kau akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam? Qala, Siti Aisyah kata, kana khuluquhul Quran, adalah akhlak Nabi itu qira'ah dah. Akhlak Nabi itu kena letak qira'ah dah. Qira'ah hidup. Qira'ah boleh jalan. Nak tengok gapo lah qira'ah tu heroyak. Semua ada. Tengok tu hajar. Tuhan ajar kita tentang masalah kita hidup. Nah, hidup jalan. Tuhan ajar suratul Isra. Tengok Tuhan ajar. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Suha baik dari bapa. Buat baik dari bapa. Nah. Patu pula. Nah. Tak sewi kedeku. Tak sewi kupip dah. Oh. Tuhan sebut juga. Wala. Nah. Waktu Facebook iaitu imma tu'ridanna anhum ibtigha' rahmatin min rabbika tarjuha fakul lahum qawlan maysura wa la taj'al yadaka maghlulatan ila 'unukika wa la tabsutha kullal basti fataqud maluman mahsura inna rabbaka yabsutur rizqa liman yasha' wa yaqdir innahu kana bi 'ibadihi khabiran basira. Tuhai waya, kata kita jangan kedekuk sangat, jangan murah, borok sangat tu habis pula, sesah pula, sederhana, akhlak ke. Wala taktulu awladakum khasyata imlaq. Dan jangan bunuh anak, ada sebut, jangan bunuh anak. Eh. Wala takrabu zina innahu kana fahsyata wasa'a sabila. Wala taktulu nafsa allati haramallahu illa bilhaq. Dan wala tamshi fil ardi maraha. Wala tamshi fil ard, jangan jalan sombong di atas muka bumi. Talih. Semua tu akhlak berlaku. Nah, sebab itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam kita wak melidur rasul, hak mula-mula sekali kena ada cinta kita. Kasih pada Nabi. Yang kedua, kena ingat kita selawat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, kita kena tahu tentang akhlak-akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang keempat, akhir ni nak ayat waktu hasbuk wa ma'arsalna ke illa rahmatan lil alamin. Tu hasbuk. Nah. Wa ma'arsalna, kami tidak utuskan engkau wahai Nabi melainkan jadi rahmah pada sekalian Allah. Rahmah ni mana tu haksiyah belah. Tu hanya nyanyi kepada hamba dia. Sebab tu hai bakit Nabi. Nak tahu cara hidup di atas dunia. Sebab tu Nabi ni wari agama Islam. Nah. Agama ni gapo agama? Agama ni apa lagi? Nah, perintah Tuhan wad'un ilahiyun. Perintah Tuhan hendak pimpin kita kepada nah, perkara yang ada kebaikan. Dalam agama saat itu di dunia di akhirat. Nak wui kita jadi molek senang di dunia akhirat tu agama. Sebab tu Nabi tunjuk cara kepada kita. Nah. Nah, sebab itulah saya dah tengok hari ini nah, ada satu perkara Nabi nak kita kenal orang bagi kenal dunia ni apa. Lepas tu bahawa kita akan kembali pada akhirat pula. Supalah ni, hari ni saya dah tengok ada Syekh Abu Bakar Al-Yamani. Dah. Molek ya tafsir tawasan oya demo sini. Dah. Ya tafsir ayat hak tu hasbu. Innama mathalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama' fakhtalata bihi nabatul ardi mimma
ya'kulu an-nas wal an'amu hatta idza aqadat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw nahara faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tatafakkarun. Ayatul Hasbu itu jadi ya sebut situ dia kata lani ni dunia ni no ya dia kata tu hebane ke innama mathalul hayatid dunya soalnya sungguhnya bandingnya dunia saat ini tu kama in anzalna minas sama kama in anzalna saat ini supaya ai hok tugung deh daripada langit fakhtalata bihi nabatul ard dia kata lani ini dekat dah nak kemat. Dekat benar nak kemat. Kerana sebab apa boleh kata dekat nak kemat? Kerana ayat ni tu hasbuk. Dah iaitu hak tu hasbuknya iaitu dunia ni, hidup dunia ni kata dah kama in anzalna minas sama supaya air turun daripada langit. Dah air hujan ni fakhtalata bihi nabatul ard. Pastu tumbuh pokok-pokok di buka bumi dengan moleklah nah fakhtalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulun nas wal an'am daripada bagai hak dimakan oleh manusia dan nanti ternak. Jadi lani ni dia kata semua hak ni dok orang boleh makan dengan senang, lepas tu pula semua tu kebun tu banyak, bagai di atas dunia tu banyak belaka dah. Wa zayyanat, lepas tu molek habis dah, tengok bana-bana ke apa semua. Nah, kita tengok pelita-pelita kok lebana, tengok negeri yang maju-maju nu. Allah imtuar kira ke situlah. Wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha attaha amruna laylan aw naharan faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil amf. Nah. Jadi tu hasbuk sini tu iaitu Tuhan tunjuk bahawa dan imtuan ni penuh bih dah lah ni. Lah ni penuh bih dah. Molek belakang dah. Jalan pun banyak. Orang ni, dia berasa kata dia kuasa dah. Lah ni tu dia fikir kata, dia ni mi amnat. Orang-orang manusia ni sombong. Dia kata dia ni mi amnat. Hari ni dia boleh. Dah. Boleh. Baru ni Amerika ni, dia ada bitar. Jauh lagi dengan bumi. Dia takut belakang ke bumi. Dia hantar ceruak lagi. Bangdeng. Dah, nepuh halus sangat ya, tapi nak ayat telah ini tu dia wasa sepunga dia kuasa. Nah, dia manusia ialah tu, dia takabur ke bagi dia somong, tengoklah ni awak ada ilmu ke, itu dia ada ilmu, dia kata nak, dia nak tahu, kalau nak berlaku ke apa-apa dia tahu, baru ni berlaku boh dia eh, boh Pakistan itu habis rung rem ke apa semua, utuh bih. Allah deh. Inilah kita nak ayat tu. Pelak. Hak boh hak istai tu pelak nah. Mari sekali go. Dok lek tah bukit habis. Kita tengok deh baru ni deh. Allah ni deh ada Tuhan mari. Ka alam tagna bil am supaya tak ada. Habis. Deh. Sebab itulah Tuhan nak we kita kenal dunia ni gapo. Dunia ni Tuhan sebut ayawaddu ahadukum wa kamu ni suka dah antakuna lahu jannatun min nakhil wa a'nab tajri min tahtiha al-anhar lahu fiha min kulli thamarat wa asabahu al-kibar wa lahu dhurriyyatun du'afa fa asabaha isarun fihi narun fahtaraqat. Tu hasbuk bahawa kita nak kedak, kita nak kedak, kita ada kebun. Hak kita duk letih, duk buat tekah kita muda lagi. Kita duk buat-buat, siapa piye itu kita tua. Bila kita tua, anak kita kecil. Lepas tu, nah, mari ribuk, mari gapa terbakar cobi. Nak duk lah tu. Jawab kita tak say lah tu. Mana kita duk letih lama, siapa piye tak boleh pakai apa. Nak duk. Supaya tu juga orang hidup di atas dunia ni. Nah, duk cari tu cari ni. Kerja tu siap malam, duk putih sikit abuk. Kerja pagi hari. Tak ada berhenti. Kelip malah. Kadang-kadang anak tak bisa tengok. Tengok seminggu sekali satu ahad. Biar berhenti. Pok tu baik belum subuh. Anak tak bangun lagi.
Pak kelek pukul 10 lah anak tidur berat dah. Tak ada jumpa. Ni kita ni duduk ke kapung hingga lagi. Kadang mau terang duduk. Kerja di bakok misal. Kerja di bandar besar-besar. Tak jumpa kan anak? Tak jumpa. Tak jumpa ke mana? Tumpik pulau subuh. Kopak. Pukul 4 tumpik dah. Lepas tu anak ada tu lagi. Tak ada bangun ke tidur. Lepas tu pak kelek-kelek dengan malam tu. Pukul 9-10 anak tidur berat lah. Anak jumpa kan anak? Kerja. Kejar. Pas dunia ni pelik ke panggil. Bagai kita kerja lama. Kipian kita pergi guna setah habis. Setah habis. Ya tak suka akhirat. Akhirat kita kerja sikit. Tapi boleh banyak. Boleh banyak. Kita kerja atas dunia ni. Kita buat sikit ya. Tapi di akhirat boleh banyak. Ya pelik situ. Kenapa? Kerana hak Tuhan ke? Tuhan ganda-ganda. In tukridullaha qardan hasanan yudha'ifu lakum. Wa yagfir lakum. Wallahu syakurun halim. Tuhan sebut Tuhan akan ganda-ganda. Lipat ganda lalu kita buat semua. Boleh banyak. Buat sikit tadi ni. Umur kita naik buluh. Baik mau buluh ya. Tapi boleh syurga luah. Nah. Kita hari ni kita hipung lah. Hipung di atas dunia. Kita hipung. Kita nak dibuka tanakan kita daripada masyarakat sikit lagi. Nanti kita hipung. Semua jadi akhirat. Wa butagifi ma'atakallahu darul akhirah. Wala tangsa nasibaka minat dunia. Wa ahsin kama ahsanallahu ilaik. Lawala tabgil fasada fil ard innallaha la yuhibbul mufsidin. Ada 5 minit lagi siapa ruaje ruaje uti neh ha saya ceramah ruaje tak apa ruaje tak uti neh remo nak tidur ko emo neh kita kecek sore apa barak kecek sore sok modah neh dok lai sok sore sore dok rumah dok rek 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 ruaje neh ha remo tu hari le buah tak tu lah neh ha dok lai sok lagi-lagi ngajar tafsir dok rek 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 ha. Yo gerak kecek sore sok modah ke. Lah radio sore juga. Duk ng staki, kita dak kecek sore. Staki tak ada turun juga. Ya tak apa stak kecek lagi terlek dah. Ko do ro re ro re ro re sore juga. Ora kecek sore. Pas ana pe remo mai tidur dak pe bom lek kita do ro re ro sore kita. Neh, ko de mudah ngok ko. Tak apa ngok kita dah ngok tidur. Dah katuk atau tadi dah. Lagilah ikut lah weh. Tak apa kita. Eh, dok pon nak rumah kata esok murih ke budak. Budak tidur tak apa. Orang okay, fok tok pakai yang murih sama fok yo. Kan nak tidur. Kita larah jangan murih dia sebab dia ngatuk. Kalau orang tak ngatuk tak tidur. Kita kacau ke mana? Budak. Dah budak. Kita tahu kata kita ngaji pon nak lupa tidur. Nah, nusul le tie yo. Babo pali kita kita duduk le tie. Dia krok krok krok. Nak bangun tak leh dia kan sudah kebah. Kebah kaki nak bangun tak leh ngaji pon nak. Oh, demo tu gong bih tu. Ah, sialah nak aku tali. Babo ngok-ngok tu tahu dak ripo ni. Duk ngaji pondok dulu. Ha tu. No ya. Nah. Sebab tu, ni kalau ada nak tanya soalan dak tadi ni. Ada nak tanya? Eh? Ah, tak ada dah. Kalau ada boleh apa? Kita cok soalan. Nah. Duk buka soalan apa? Ah, lu tak ada apa? Dah 5 minit lagi. Oh, oh sobat. Nah, anak tu dukung ulik dulu. De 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 de. Biar nego krok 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 krok. Tak apa budak lagi. Nah. Ni lah. Nah, kita kena ingatlah bahawa kita ni di akhir ni saya nak share dua kagak fok kita. Nak share dua kagak kepada fok kita satunya semaya kena jaga. Hafizu ala salawati wassalatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Satu semaya kena jaga dah. Awwaluma yuhasabul abdu yaumal qiyam min amali as-salah. Amal hak mula-mula Tuhan hisab di akhirat esok semaya. In saluhat kalau semaya mula faqad najaha wa anjah dan dia akan berjaya. Wa anjah dia selamat. Nah sebab tu kita semaya tu jangan tinggal. Semaya mana? Semaya di masjid. Dah orang jatuh semua masjid talih. Tapi ingat mati banyak. Wa innal quluba la tasda hati karak. Hati ni karak. Qalu ma jala'uha. Sahabat tanya nak we kelik lah hati. Qala Nabi kata kasratu dzikril maut. Sebut mati banyak. Ingat mati banyak. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Semua mati belaka. Wa innama tuwaffawna ujurahum yaumal qiyamah. Akan disempurnakan balasan di akhirat esok. Sebab tu kena ingat mati fok kita. Hei duk mati ada uti wadu. Nah,
ada hak darah Fransit. Saya baca sebab apa? Boleh kau bingung ni ya? Darah Fransit tengok dia cok sedap. Dung, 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 dung. Tak tahulah weh. Orang kau tu sorok. Oh, oh, oh. Lain lagu. Gong, geboh. Geboh tu. Oh, oh, oh. Yang dia cok weh. Kamak ngelain ke? Apa? Gong. Habis kat dah. Dah gong kat. Mati. Tu nak no, ayat. Sebab apa? Sebab ada sebut kan. Sepatah kata. Hukamak. Man asya ala syaih. Mata alaih. Siapa duk hidup baik tu. Mati baik tu. Tahan no. Kalau orang. Okay, hok besing kaki. Tarak kaki. Ha, kaki judi mati pak judi. Kaki mabuk mati pak mabuk. Ya betul ya kalau hok cok orang okay, suka cok roe apa? Mati yang roe. Tengok tu orang okay, Indo pore dah fok ya mati yang roe. Kok sore ni? Tengah-tengah duk baca letah. Allazi kok lama mati kita. Kalau mati pun tak apa cok roe. Alladzi khalaqal mauta wal haya. Alladzi khalaqal mauta makna Tuhan yang menjadikan mati. Mati sudah ya. Sebab ayat tu mati tengah dok letak ni. Ada seorang syekh tu, seorang tu ustaz dok ngajar tu. Dah. Ya baca belum ngajar. La ilaha illa mati. La ilaha illallah. Tiga kali. Akhir kali lah. Saya ingat kat kita pun. Pegang kukuh dia. Tak la ilaha illallah ni. Akhirnya tak saya mati. Takut mati. Tak ada takut. Tapi tak saya lagi. Takut tu ya. Boleh duk buat banyak lagi. Duk mengajar. Duk buat banyak lagi. Okay? Kalau kata jamin tak ada mengajar. Tak ada apa dah. Make lah nak make. Ha? Dah nengok duk ngajar lagi situ di sini pakai banyak lagi. Dah tak pakai ikutlah ya Allah. Oh. Dah tapi kau duk pakai ni taruh gitu dulu. Dah taruh gitu dulu. Nah, sebab tu ada hak baru ni pula, tino tino pula. Mati juga. Allah duk baca Quran masya-Allah. Husnul khatimah. Ada sebut eh? Dalam hadis. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, "Man kana akhiru kalamih la ilaha illallah." Siapa adalah akhir kata dia la ilaha illallah dakhalal jannah, boleh masuk syurga. Boleh masuk syurga. Ni kita doa ni mati jemaah pun tak mati. Neh, panak wisuk ngah tu. Tapi tu kalau orang kaji ngate la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha. Insyaallah akhir lidah dia la ilaha illallah. Neh. Kalau gahir dia dengar lagu dengan apa? Berarti mati dengan darah bakap. Ada mengucap dak. Banyak orang yang mati tengah-tengah duk buat kerja. Deh. Hak duk buat kerja gapo, hak duk becak mati dah becak. Darah Arab banyak. Hak duk gelek. Becak gelek bang Arab, hak gelek pun India deg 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 mati. Kau dah. Haja lama. Mampu. Malaysia kata mampu. Bukan mampu dak mampu. Deh. Kita ke Kedah, ke Kedah. Yo, sang kita. Hei, ya tahu ustaz, tahu tak? Orang hok ingat mati mu satu kali orang Kedah ya tahu. Kita tahu geno orang Kedah. Orang Kedah sebut mati semua ya tahu. Ha geno. Sedak nak mapuh ya tahu. Besar nak mapuh, ya sebut mapuh belaka. Nah, halu nak mapuh. Nah. Sakit nak mapuh. Ya mapuh belaka, ya tak sebut orang kita. Orang kita lagu lain. Masa kiat. Pahit lepeh. Manis ting. Ada belakang kalau kita ingat ting. Apa ya tak apa ada belakang. Ya tak sumpah dah. Ya tak sumpah. Kalau ya mampu. Sebab tu ya tahu orang Kedah ingat, ingat mati banyak kali. Itu tu kerana sebut mampu belakang. Eh. Kalau kita tak sebut mampu dah. Mung hidup nak mampu. Ha, hidup nak mampu ke mana. Tu Kedah. Kedah. Kita dok ngajak Kedah lama mau sekali. Gua boleh sekali kadang-kadang. Nah, fok yo kecek tu mampu betui. Dah betul, betul tu betui. Nah, mulut kena mucu sikit. Betui mukhrak tu baik. Dah idgham ma al gunnah. Dah betui. Dah. Itulah. Ingat kena ingat mati kita. Kena ingat mati, tak boleh. Nah. Dah ingat mati wasa nak wak mai badak. Pasal nak semaya, pasal nak gapo. Bekal lah, bekal. Taruh ni ni. Dah bekal. Nah. Sebab tu, semaya jemaah. Yang kedua baca Quran yang ketiga.
Baca Qur'an pagi betul. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, "La hasada illa 'ala al-ithnain." Tak boleh cemburu, mereka tak ada dua orang. Nak cemburu, cemburu. Nak dekit-dekit, dekit dua orang ni. Siapa? Rajulun atahu Allahu Qur'anan. Orang hak tu hawi yang boleh baca Qur'an. Fayakumu bihi ana al-lail wan nahar. Dia baca siang malam. Oh, cemburu itu boleh dekir itu. Ih, aku rasa nak buat atik gerai aku. Boleh ajak Qur'an semua ya. Aku nak macam atik weh. Dekir ya tak apalah tu. Wa rajulan atahu Allahu malan. Dan seorang itu hewi kata. Fayungfiku minhu. Maka dia sedekah. Ana al-laili wa ana anha. Sedekah siang malam. Sebab tu fok kita dok buat live show. Wika sejik buat gapa tu kan. Depang lah tu. Nah, doa ya tu ha, orang hak dekah siang malam tu Facebook, alladzina yunfikuna bil laili wan nahar sirran wa alaniatan falahum ajruhum 'inda rabbihim wala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Tu Facebook atau orang hak sedekah siang malam dan orang hak sedekah ketika dia nah tekah orang tahu orang tak tahu semua. Ha, tu sebab tu no ayat tu ada dua orang ni. Orang hak mulia kita jaga sembahyang Jumaah. Orang tina sembahyang mana? Orang tina sembahyang awal. Nabi sallallahu alaihi wasallam orang tanya Nabi, "Ayyul a'mal afdal?" Bila amal yang paling malaik kali? Qala as-salah fi awwali waqtiha. Sembahyang masuk lalu sembahyang lalu. Orang baik, "Allahu akbar, Allahu akbar." Ah kita pun selalu dah. Dah ambil sembahyang lalu dah. Sudah tu sembahyang lalu dah. Orang sembahyang awal umur banyak. Hari ini umur banyak. Ya kita hidup di dunia ni. Tak. Kalau kita hidup. Kalau kita kali. Ya hidup. Hidup-hidup ni mana kita guna hidup kita. Kita charge hidup. Kita guna kehidupan kita. Mana-mana. Kalau kita guna kehidupan kita. Kita pakai. Dan kalau kita tidur. Mati. Sebab tu orang semua ya. Wah. Cuang wala. Hak ya boleh guna masa ya panjang. Maknanya hidup lama lah. Sebab orang Chalia tu baik dah. Kita ni hidup sebenarnya 20 tahun ya. Umur 60 hidup sungguh 20 tahun. Karena apa? Makan saja. Sehari sekali makan tengah je. Kalau makan 3 kali apa? Sejak setengah. Habis. Mana kita tak ada hidup kah tu bagi. Tak pakai apa, tak ada guna apa. Tidur, ni je sehari telah pet je sehari. Chalia tu baik 20 tahun umur 60. Duk tidur saja 20 tahun dah. Nah. Lepas tu pula kerja saja lah pet je. Kerja pula pukul 8 hari, pukul 5 petang. Lepas tu calia tu baik kita hidup juga. Sikit ya umur kita. Tak ada banyak kali. Nah. Hak kita guna sungguh kehidupan kita tu sikit saja. Sebab itulah. Kita marilah. Buat amal ibadat. Bagi tina maya waktu. Lepas tu pula. Nah. Nak pergi sejik. Hak tua-tua. Nak pergi sejik. Boleh tak? Boleh. Ada sebutlah hadis Nabi SAW. La tamna'u nisa'akum al-masajida fa inna buyutahunna khairul lahunna. Tak usah lagi Nabi kata kalau kita nak pergi sejik. Tapi rumah lebih baik. Rumah lebih baik. Maya sore. Dah. Dia nanti tu pepala ber dia. Dah kerana dia nak masuk syurga kali dua kali tu. Dah. Haa tu. Maya jemaah setiap waktu. Tak kira waktu kapa. Zuhur asar ngorek syah subuh. Ni kita tak. Nak maya subuh. Nak maya jemaah ngorek syah ya. Subuh zuhur asar tak pergi. Allah Akbar. Balik malam. Pergi habis. Zuhur asar ngorek syah subuh. Teh. Kita semaya lah. Kau kita ada hidup. Baca Qur'an lah. Dan kita mati kita nak panggil. Okay? Semaya. Semaya banyak. Semaya banyak ni. Saya nak tanya. Fok-fok sini ni. Orang kata baru ni. Semaya banyak ada rokok tak? Ada nak rokok? Ada sujud tak? Ada tahiyat tak? Tak ada. Lepas tu, semaya-maya ada ke tak rokok sujud? Tak ada. Lepas, boleh ganti ke semaya ada rokok sujud? Ada. Dia kata, oh, Masya Allah, sungguh. Demo ni mati, dia penuh lagi maya. Sibu nak. Kereta penuh lalu buat alih. Tak penuh, Pak Gapo. Punya kereta lagi. Lepas pun mahal pula. Tak 500 setiap kereta, 1000 setiap kereta. Dia rakut lagi sungguh. Nah. Ha, lepas tu sedekah pula. Lepas dah tu, dia mari sungguh. Tu ada kira situ sunat ya orang ramai banyak. Tapi,
kita semaya. Nek mau tak semaya kita gigo. Bukan makna kata orang semaya ramah tu, makna kata orang tu pan, bukan makna lah. Tidak. Orang semaya sekitar ini tu khotik tu bila ya. Semaya mayak ya. Tapi dia sana itu duk semaya seumur tu kau hidup-hidup. Ada masalah apa? Nah. Ha kita pula dah kita mati nak panggil budak Afiq, budak apa macam Quran. Nah, kita bacalah ni. Sikit-sikit demo nak baca, saya baca ikut. Anak kita tu eh. Hak kita duk uang duk agak pay pada dia saat ni eh. Kubur tu, dia pergi hari mula-mula tu atas. Hari yang dua dia pergi, dia ingat lagi. Orang duk tunggu kubur 47 hari. Lepas dia tak harap pay. Tak ada gigi. Dia pergi saat ni dia tanya pula Tok Imel. Tok Imel, ayah kita mana kubur? Belik. Tak ingat, terlupa puannya. Nah, apa molek dia moyak tu hukum tak ada cabuk pula upuk, tak tahu kubur. Tu dia sehari tak temu kubur. Nah, tak sadar agaklah ke anak. Agak kita sendiri. Mula-mula saat ni tu, kalau ayah tak ada wahji lagi, tak apa pakak pak beradik. Tak apa kita uwi 50 ribu, dia kata. Nak uwi ngupah carilah orang-orang molek sikit. Kalau kita rasa yakin, nak puas hati ayah kita mati. Wahji. Nah, kau kata duk tarapai. Hey. Cari 40 dah. Ya. Kau turun dah. Sama cari 30 dah. Cari 20. Kali, akhir kali dah mau 20 ribu. Kau pergi wika India lagi setiap jual laju tu. For India apa ambil? Ambil kali tak ada pergi, lebih duit aja. Setiap pulau lah. Tengok sungguh tu. Ya. Nah, sungguh tu. Ui ke India kister jual baju Mekah. Waktu ada lagi tak kau ya dari gomah nak jak pek duit saja. Astagfirullahaladzim itu nak no, ya. Nah, sebab itulah kita wa amma untuk kita. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'indallahi wa khairan wa a'zama ajra. Wastaghfirullah innallaha ghafurur rahim. Bagi kita buat semua ni tu ayat sipai belaka. Tak usah dah agak ke anak, usah dah agak siapa. Kita buat diri. Amal, semaya, poso, apa semua. Buat diri. Anak kita, ya, pahit kita dah. Dan kita mati, ya pula. Ya, cara ya diri. Nah. Ha, itulah sahaja kat kau belah, Ros.